سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر Ada ready tak lagu apa-apa? Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Auzubillah minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih semua ada pada Singapura, Masya Allah. Bagi memberkati majlis ilmu kita pada pagi yang barakah ini, kita mulakan dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. Auzubillah Al minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amen. آمين آمين رب العالمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد لله صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أولياء الله سجل بجي dirafakkan kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, Engkau lah yang Maha terpuji. Engkau lah yang Maha bijaksana, Ya Allah yang Maha mengetahui. Kau berikan kepada kami pinjaman sedikit kebijaksanaan dan juga ilmu pengetahuan. Lalu ramai di kalangan kami yang menjadi sombong dengan sedikit ilmu yang ada, maafkan kami ya Allah. Ya Allah ya Razak yang Maha memberi rezeki. Engkau mengelikan kepada kami rezeki yang melimpah ruah ya Allah. Sehingga ada di kalangan kami yang kufur dengan nikmat rizkimu Lupa kepadamu yang memberikan segala-galanya Ya Allah Lalu berbangga, lalu menjadi sombong dengan kekuatan dan banyaknya rizki Ya Allah Ya Allah ya ghani ya muni yang maha memberi kekayaan, yang maha kaya dan memberi kekayaan Ya Allah sesungguhnya kekayaanmu Ya Allah melimpah ruah Kepada sebahagian daripada hamba-hambamu Ya Allah Maafkanlah ya Allah kerana di kalangan kami ya Allah lupa bahawanya kekayaan itu bukan kerana hasil usaha. Bukan kerana keistimewaan yang ada pada manusia. Tetapi kerana ketinggian sifat kasih sayangmu dan kekayaanmu ya Allah sehingga tidak sedikit pun terusik daripada sisimu pembandaanmu ya Allah. Lalu ramai di kalangan orang-orang kaya yang lupa untuk menjadi hamba-Mu, Ya Allah, sehingga hartanya dikumpul-kumpulkan untuk bahagian dunia sehingga lupa bahagian akhirat. Sehingga masih ramai lagi di kalangan kami, Ya Allah, Al-Fuqara wal-Masakin yang terlantar, yang terbiar, Ya Allah. Harta kekayaan berlegar sesama mereka, Ya Allah, yang akhirnya tidak sampai kepada mereka yang berhak, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mah Maha Pengasih, Ya Maha Penyayang, Ya Wadud, Ya Maha Cinta, Ya Allah. Sesungguhnya engkau telah melimpahkan rasa cinta, rasa kasih sayang di antara sesama manusia, ya Allah. Namun ya Allah, manusia kufur dengan ni'mat ini. Manusia lupa bahwasanya engkau Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang suka di kalangan hamba-hamba bersaling berkasih sayang, ya Allah. Namun hari ini ramai manusia yang lupa ya Allah. Lalu saling bermusuh dan saling membenci sesama manusia, sesama umat Islam. Bahkan ada saling bermusuh dan membenci sesama keluarga sesama adik-beradik, ibu suami isteri, sesama ibu dan anak, sesama anak dengan ibu ya Allah, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Fatah ya Allah yang Maha membuka-bukakanlah pintu hati kami ya Allah. Agar kami mengenalMu, mencintaMu dan kami jatuh cinta kepadaMu ya Allah. Sehingga kami membuat persiapan untuk mati kerana itulah jalan pertemuan denganMu ya Allah. Ya Allah, berilah kami ini Pintu-pintu ya Allah ya Fatah yang maha membuka buka kala pintu hati kami dengan mengenalmu dan menyintaimu ya Allah sehingga kami benar-benar rawat dengan ujianmu kami benar-benar menerima apa jua ketetapanmu walaupun pahit walaupun sakit walaupun sedih kerana hakikatnya engkau lah Tuhan yang maha bijaksana ya Hakim ya Alim yang maha mengetahui hakikat sebenar hikmah di sebalik semuanya ya Allah akhirnya kami tunduk patuh kami menyerah diri dengan kelemahan yang kami ada, Ya Allah. Ya Allah, Ya Fatah, Ya Maha membuka, bukakanlah pintu hati kami untuk mengenal Nabi kami. Untuk menyintai Nabi kami, Ya Allah. Untuk berjuang, menyambung perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berikanlah, Ya Allah, bukakanlah hati kami untuk jatuh cinta kepada Rasulullah. Sehingga kami sanggup mengorbankan diri kami, harta kami, anak-anak, Bahkan, Ya Allah, kami sanggup mengorbankan segala-galanya sebagai bukti kami mencintaimu dan mencintai Rasulmu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, Ya Nur, Ya Hadi, Ya Hak, Ya Allah yang memberi cahaya, hidayah kebenaran. Pilihlah kami di kalangan hamba-hambaMu yang Engkau berikan cahaya hidayah kebenaran. Yang mana kami sedang meniti jalan-jalan benar. Ihdina siratal mustaqim. Tunjuki kami, Ya Allah, jalan-Mu yang benar, jalan-Mu yang lurus, jalan yang mana akan membantu kami meniti titian sirat-Mu, Ya Allah, sehingga kami berakhir di syurga-Mu, Ya Allah. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, iaitu jalan-jalan, mereka yang kau beri ni'mat kepada mereka, mereka yang kau beri ni'mat, Ya Allah, ni'mat dunia ni'mat di dalam kubur, nikmat di masyar, nikmat di, ala, di alam, berzah, ni'mat di alam barzah, nikmat di syurgamu Ya Allah. al an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhali. Bukan jalan orang-orang yang engkau murka. Bukan jalan orang-orang yang sesat, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Selamatkan kami daripada jalan-jalan kesesatan. Walaupun dengan cara yang sakit, walaupun dengan cara ujian, Ya Allah, kami rebah. Ya Allah, palingkanlah diri kami. Halanglah diri kami daripada nikmat-nikmat dunia yang boleh melalaikan. Nikmat-nikmat dunia yang boleh menjauhkan kami daripadamu. Nikmat-nikmat dunia yang boleh menyebabkan kami kufur. Kami tidak mengenalmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami sedar hakikat. Syurga-Mu itu dipagari dengan ujian demi ujian, Ya Allah. mu itu sangatlah mahal. Ia adalah untuk mereka yang sanggup menempuh Agar ujian demi ujian sampai akhir kehidupan, sampai mati, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berikanlah kami tetap teguh kuat untuk menyingkap tabir hikmah di setiap ujianmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Razak, Ya Allah. Ya Allah, Ya Salam yang memberi kesejahteraan, yang memberi keselamatan, yang memberikan kesihatan, Ya Allah. Ya Allah, Ya Syafi, yang memberi kesembuhan. Saban hari kami menerima ya Allah pelbagai bentuk khabar sedih. Setiap hari ya Allah, kebakaran berlaku, kemalangan berlaku, kematian demi kematian disebabkan wabak Covid-19 ini ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan kepada para pemimpin dan pemerintah supaya mereka mampu menyelesaikan menyelesaikan ujian, menyelesaikan musibah, mampu menguruskan dengan amanah ya Allah sehingga mereka diberikan ilham yang benar, petunjuk yang benar. Berilah hidayah kepada pemimpin kami dan kami jua, Ya Allah. Kami sedar hakikat ujian dan musibah ini bukan sekadar menguji kami untuk mematuhi SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Tetapi juga dalam mematuhi SOP terhadap setiap perintah dan laranganmu, Ya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan Ya Allah hasil daripada ujian demi ujian tarbiyah yang kau berikan kepada kami para pemimpin dan juga rakyat kami sama-sama meningkatkan takwa ya Allah. Meningkatkan iman ya Allah. Dan waktu yang sama kami bertanggungjawab untuk mematuhi semua SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan ya Allah. Ya Allah ya Rahman berilah kekuatan kepada pemimpin kami untuk menguruskan ujian yang begitu berat ini. Ya Allah berikanlah kekuatan kepada para alim ulama kami ya Allah. Agar tetap teguh walaupun dalam keadaan terbatas menyampaikan ilmu, membimbing masyarakat ya Allah membimbing ummah ya Allah sentiasa kekal berada di jalan yang benar bukan hanya jalan yang benar itu untuk keselamatan di dunia tetapi hakikat jalan yang benar sebenarnya adalah keselamatan kehidupan di akhirat kelak ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Salam yang memberi kesejahteraan ya Mukmin yang memberi ketenangan ya Qawi ya Aziz ya Matin yang Maha Kuat ya Maha Teguh ya Maha Perkasa Berikanlah keteguhan, kekuatan, kesabaran, ketabahan kepada lainnya. Terutamanya mereka yang sedang berjuang menyelamatkan banyak nyawa manusia di kalang, yang terdiri daripada pihak hospital dan semua isinya. Begitu juga dengan pihak-pihak yang mengawal keselamatan dalam negara kami. Mereka semua sedang berjihad, Ya Allah. Berikanlah mereka kesabaran, kekuatan, Ya Allah. Berikanlah mereka ketenangan dan gantikanlah segala yang mereka korbankan itu dengan rada dan syurgamu, Ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran dan kerabuan kepada rakyat, kepada kami, Ya Allah kerana di kalangan kami ramai yang hilang kerja, ramai yang terlantar, ramai yang hilang punca rezeki, Ya Allah. Hidup yang sedia susah bertambah-tambah susah, Ya Allah. Berilah kekuatan dan kesabaran semuanya, Ya Allah, menempuh ujian ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kepada mereka yang sedang diuji dengan sakit, apapun sakit, Ya Allah. Dan khusus kepada sakit COVID ini, Ya Allah, kepada keluarga yang menghadapinya, kepada yang sedia sakit dan sebagainya ya Allah berikanlah kesembuhan ya Allah berikan kesembuhan Ya Allah engkaulah yang maha memberi dan menentukan segala-galanya Engkau jua yang mendatangkan ujian ini dan Engkau jualah yang mengangkatnya ya Allah Sesungguhnya ya Allah ya Qadir ya Mukhtadir yang maha menentukan yang maha berkehendak Engkau jualah ya Allah Engkau jualah ya Allah ya Rahman ya Rahim jika engkau berkandak dengan kumfah yakun, maka terangkat dan hilanglah wabak ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fattah, Ya Alim, kami mohon kepadamu, Ya Allah. Angkatlah wabak ini, Ya Allah. Angkatlah wabak ini, Ya Allah. Angkatlah, Ya Allah. Ampunilah dosa kami, Ya Allah. Temukalah kami dengan penawar-penawar yang benar, Ya Allah. Jadikanlah usaha ikhtiar kami, Ya Allah, diberikan kejayaan dunia dan akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fatah, Ya Alim Satukanlah hati-hati kami ini dalam kesatuan yang benar Ya Allah Satukanlah kami dalam mencari radamu Ya Allah Berilah kami kekuatan untuk menjaga akal fikiran kami, hati kami Mata kami, telinga kami dan semuanya Ya Allah Berilah kami kekuatan Ya Allah Untuk menempuh segala ujian ini dengan sabar dan bersakab baik kepadamu Ya Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب القبر وكنا عذاب المحشر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم <تكلم> تقبل يا كريم سبحان الله سبحان الله dia orang itu cinta sebab tu mesti ada doa nak minta doa bagi doa doa dengan Tuhan semua Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Auzubillah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa salatu wa ala asyafil anbiya wa mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur majlis ilmu kita pada pagi ini iaitu dibawakan khusus oleh air anugerah. Jadi mungkin kita boleh search, kita boleh tengok apakah keistimewaan air anugerah ini. Sebenarnya air anugerah ini memang dah lama sangat. Saya kira lebih 10 tahun ataupun 15 tahun. Berada di pasaran negara kita, jadi mungkin kalian boleh tengok apakah kelebihan air anugerah. Masya Allah. Jadi penganjur majlis ilmu kita pada hari ini iaitu air anugerah. Masya Allah. Yang kedua saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang berusaha di belakang tabir bagi majlis ilmu kita. Yang ketiga kepada kalian semua yang tetap sudi bersahabat dengan saya, yang masih tetap berkawan, yang masih tetap menyokong, mendoakan. Saya dapat banyak sangat mesej, saya dapat banyak sangat sokongan moral, support kan, doa-doa kalian dan kebanyakannya saya baca. Masya-Allah kebanyakannya saya baca Tim saya bagi tengok. Ha, begitulah. Masya Allah. Jadi tuan-puan yang mati Allah sekalian. Saya nak sebutkanlah berapa nama daripada FB. Contohnya yang turut hadir sama. Ha, Hamidah Ismail. Ummu Mahsa. Uji-Uji. Ha, ya. Ainul Madiah kata. Ayat Anugerah ni bagus. Ha, Masya Allah. Akhiri Rahman. Marilin Soni. Normah Muhammad. Rusiah Ngah. Encik Saiful ada. Umi Ashraf. Latifah Dahlan. Okey, audio dan video clear. Terima kasih. Salasiah Saari, Tita Jultaj, Siti Aini, Zaria Sulaiman. Mungkin ada yang follower biasa dan mungkin ada juga yang baru nak uh, mengikuti kan. Baru nak kenal Ustazah Asma. Lagi-lagi lepas isu yang viral kan. Uh, menggegarkan negara Malaysia. Okey, Zaria Sulaiman, Nora Asura Wawa. Nur Az, Nur Hayati, Salina Samit, Fadina Muhammad, Syida M.A.S. S. Rafidi, subhanallah. Nija, Zaidatul Fadila, Ila Abdul Aziz. Kalau sahabat-sahabat di IG pula kita ada Nur Farina, Hajah Rozana ada, Maryam Saleh ada, Hidayah, Dariah Dayah. Ramai bagi love, ramai bagi star. Oh kita dah ada lebih kurang hampir 1,300 star. Ah, tak ada suara. Hmm, Okay, Masatika Adina di IG. Okay kan? Um, boleh on. Mungkin IG anda anda belum ni. Okay, Y Wan Ida. Ya, yeah, sayang. Saya, saya pun sayang semua. Imane Dilisa, Nolela Kamaludin, Nura, Iredina, Fakiha, Subhanallah. Terima kasih. Semua pun cantik. Okay, Subhanallah. Nadira Salma Jaja Fendi Masih Nur Masyitah. Subhanallah. Alhamdulillah wadina Aisyah Dayangku, Mama yang Suraini, Siti Barahanna, Hasli Zuraida, Aisyah Peshawar, Nozenura Anida Usman, Noashikin. Okey, bukan semua saya mampu nak sebutkan sama ada yang saya sebut ataupun tidak, anda adalah sahabat uh, alam maya saya, sahabat dunia akhirat. Mudah-mudahan walaupun di alam maya Allah temukan kita, Allah akan satukan dan temukan kita kembali di syurganya di syurganya itu saja. Itulah harapan dan uh, tujuan kita berjuang di dunia sama ada dengan ujian atau nikmat untuk dapat syurga Allah. Jadi mudah-mudahan wisi misi kita jelas tuan-puan sekalian. Kita tak akan kita tak akan rebah dengan apa pun bentuk ujian ataupun nikmat. Kita mesti kena ingat misi utama kita adalah untuk dapat kehidupan yang sebenarnya. Sebab apa kalau kita sebut dunia dunia ni sementara bukan kehidupan kita yang sebenar. Sebab kalaupun kita ada rumah besar, kita akan tinggalkan. Maksudnya ia bukan kehidupan yang sebenar. Kalau kita ada suami yang penyayang pun, sama ada suami kita mati dulu ataupun kita mati dulu, ia bukanlah yang sebenarnya. Ha, ia bukan yang hakikat, ia bukan kekal. Kalaupun kita ada pangkat, ada ilmu, ada rupa parah dan sebagainya, itu bukan yang sebenar. Itu hanya ujian yang Allah nak berikan di dunia sejauh mana kamu memanfaatkannya untuk bahagian akhirat. Sebab itu Allah menyebutkan sebenarnya dunia ni ujian bagimu. Kan pasangan itu ujian. Anak-anak itu ujian. Rizki yang Allah kunikan itu ujian. Dan semua yang Allah berikan kepada kita kebijaksanaan, keilmu, ke ilmu, ke ke rupa paras, ke apa sajalah. Bahkan adalah bentuk-bentuk yang kita tidak suka. Semua itu adalah hujungnya berjaya atau tidak kita hadapi ujian ini. Kalau berjaya dapat syurga. Subhanallah. Tuan Pai dimati Allah sekalian. Uh, saya ingin menyeru sahabat-sahabat untuk share perkongsian kita ini. Dan saya akan berkongsi sedikitlah tentang uh, apa yang... Uh, saya tak akan kupas tentang uh, isu yang viral baru ni. Cuma saya macam nak berkongsi bagaimana saya uh, bertahan dan menguatkan diri saat saya diuji. Masya Allah. Uh, mungkin boleh nampak ya kesan mata saya jadi lebam. Kemudian ya. Uh, macam apa kita sebut apa belipat ni lebam eh ke apa i bag ha apa semua tu kan um, subhanallah dia menangis terduduk datang ketakutan datang pelbagai lah uh, perempuan nama pun perempuan kan tuan-tuan sekalian dengan emosi dengan um, sekuat mana pun kita kita masih fitrah kita sensitif uh, sedih semua tu kan Masya Allah. Uh, nanti saya akan kongsikan mudah-mudahan memberi sedikit saya bukanlah orang yang layak untuk anda jadikan inspirasi tak cuma saya berkongsi dengan niat kalau anda sedang dalam ujian apa yang anda perlu buat apa yang anda perlu buat saat anda diuji sebab uh, bukan ujian tu yang perlu kita fokus tetapi sejauh mana kita bergantung kepada pemberi ujian ya yeah, ujian kalau kita terlalu fokus kepada ujian kita fokus-fokus ujian, Ujian adalah untuk diuruskan. Tapi kalau kita fokuslah kepada ujian, kita boleh jadi seorang yang hilang pertimbangan, seorang yang hilang arah tujuan, seorang yang uh, beremosi nak lepaskan kemarahan, kesedihan dan sebagainya. Tapi saat itu yang perlu kita fokus adalah kepada pemberi ujian. Pemberi ujian. Apa yang patut kita buat? Stepnya bila kita diuji. Uh, selepas itu kita fokus kepada ujian tersebut first tuan-puan sekalian ujian yang Allah beri bukan semata-mata untuk kita uruskan ujian tu tetapi perkara yang pertama adalah kembali kepada pemberi ujian mencari pemberi ujian subhanallah ya benar ujian itu datang dari yang dua bentuk pertama kerana itu memang bentuk manusia yang memberi kita kesan sedih dan sebagainya tapi ujian itu juga mungkin asbab kesilapan kita, dosa kita, kekurangan kita, kecuaian kita. Jadi kedua-duanya adalah berat. Kedua-duanya adalah berat. Subhanallah. Jadi apa musibah yang berlaku dua lah. Satu daripada luar kepada kita. Ada tu daripada kita memberi kesan kepada luar dan kembali kepada kita. Jadi apapun asbab kan asbab tu Walaupun kita kata, eh ini bukan sebab aku memang salah dia, dia kot. Gini-gini kenapalah dia buat gini-gini pada aku sekian-sekian. Tapi kalau saya lah akan refresh balik diri. Akan refresh lah balik diri. Ya, yeah. kesilapan aku terlalu banyak. Dosa aku terlalu banyak. Hujan ini Allah sedang membersihkanku. Jadi apa yang buat? Masya Allah tuan Puan sekalian. Nanti kita akan kongsikan selepas ini. Um, Subhanallah uh, tuan puan sekalian Mungkin biasa dikecam dihina kan uh, Saya pula dikecam dalam berjemaah Sampai peringkat negara lah kan Macam-macam uh, lah yang saya terima uh, uh, Dipanggil gila Dipanggil betina perempuan Dipanggil bodoh, jahil, sesat uh, Perempuan gila ha, Macam tu lah kan Jadi Bila kali pertama baca Sedih sedih ya Allah kan kenapa sampai nak panggil perempuan gila sampai nak macam-macamlah tuan puan sekalian uh, namun masya-Allah se uh, selepas kita mengadu pada Allah buat solat tasbih tuan puan sekalian kan buat solat taubat buat solat hajat tapi banyak saya buat solat taubatlah kan mohon dengan Allah ulang-ulang uh, zikir uh, setelah sekian saya baca semula mesej yang panggil saya dengan sekian-sekian, saya dah tak rasa marah. Betul, saya tak rasa marah. Cuma saya menitiskan air mata, saya kata, mm, saya, saya bukan buat pembandingan. Saya kata, apa sangat saya, saya ni banyak sangat dosa. Rasulullah pun pernah dipanggil gila. Rasulullah pun pernah dipanggil ahli sihir. Rasulullah dipanggil dengan sebagai panggilan. Sedangkan Rasulullah adalah sebaik-baik manusia. Jadi apalah sangat saya dipanggil gila, saya dipanggil betina, saya dipanggil perempuan, saya dicaci dihina, apalah sangat dan sekiranya aib saya dibuka oleh ya Allah bahkan saya teruk lagi sepatutnya dimaki dihina. Jadi sebenarnya uh, bila saya dah ramai pihak subhanallah yang PM mohon maaf se sebab terlanjur kata-kata menghina. Saya benar-benar memaksudkan bila saya kata saya tak marah, saya saya maafkan semua dan saya takkan tuntut apa-apa di dunia dan saya takkan tuntut di akhirat. Saya tak ada menuntut sesiapa minta maaf dengan saya sebab saya pun banyak dosa dengan kalian, saya banyak salah. Dan saya memang Uh, dengan seikhlas hati ya Allah Aku maafkan semua uh, Sekiranya aku salah Ya yeah, saya mohon taubat dengan Allah Dan sekiranya mereka yang salah Mereka ampunilah mereka Dan saya tak akan tuntut hatta di akhirat Jadi tuan puan sekalian uh, Saya nak sebutkan uh, Tuan puan tak perlu rasa Nak kena mesej personal ni Nak kena jumpa usazah ni Nak kena ada hantar surat Minta maaf sungguh-sungguh Saya tak akan tuntut dunia dan juga akhirat Saya tak akan tuntut apa-apa Ah ha, bukan kata, kalau kau tak minta maaf, kau dah maki hamun saja tu, kan kat akhirat tak settle. Tak. Subhanallah. Jadi tak perlulah rasa bimbang, takut, rasa apa-apa. Ini adalah, uh, saya sebutkan begini sebab saya sekesian, saya tengok ada beberapa yang mesej tak henti. Uh, minta maaf, apa, apa semua saya kata. Betul-betul, apa yang saya tulis dan penjelasan itu, itulah daripada hati saya. Ha, subhanallah. Tuan-tuan, dimati Allah sekalian. Um, jadi, Masya Allah, saya bangkit semula, saya kesat air mata, saya bangun kerana Allah, kerana Rasulullah dan kerana Umar. Um, okay. uh, jika kerana diri saya, saya dah lama tinggalkan dunia dakwah ini. Sebab, daripada awal saya bermula dengan uh, dunia dakwah ni, saya dah menghadapi pelbagai bentuk uh, kecaman, hinaan dan sebagainya. Uh, kalau kerana diri sendiri, Rizki melalui suami, suami saya sebagai pesyarah dan sebagainya. Bukan bukan saya nak berbangga ni, saya nak bagi tahu kalau kerana perut nak cari Rizki, saya tak saya tak terus berada di medan dakwah ni, saya fokus kepada anak-anak saya tujuh orang. Tapi kerana Allah, kerana Rasulullah, kerana Ummah, saya tetap bertahan. Uh, sekuat mana uh, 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 saya tahu saya tak boleh lari pada kesilapan dalam menyampaikan. Jadi saya akan terus memperbaiki diri. Saya akan terus bertahan sampailah akhir uh, kematian saya. Um, saya pernah seorang guru menyebutkan begini. Usaha uh, usaha lahaya daripada satu keluarga, daripada satu keturunan uh, alim ulama, moyang saya tuan guru Haji Abbas, kemudian Ustaz Haji awan Jideng kemudian sekian-sekian. Dan Ustazah ditakdirkan Allah untuk dibentuk sebegini daripada kecil. Kemudian Ustazah dirizkikan sekian-sekian. Dan Ustazah ditemukan dengan seorang suami yang memahami erti perjuangan. Kemudian usazah, Allah kunyikan sekian-sekian. Jika Ustazah berhenti daripada dunia dakwah, Ustazah nak jawab apa di hadapan Allah kelak. Allah kunyikan Ustazah kepetahan berkata-kata. Allah kunyikan Ustazah kecerdasan akal fikiran ketika menyampaikan Allah kurniakan usaha-usaha kesihatan. Allah kurniakan usaha sahabat-sahabat yang menyokong. Dan asbab ujian-ujian tomahan, hinaan seperti ini, Ustazah nak menyerah diri. Adakah Ustazah ada jawapan yang kukuh nak menjawab di hadapan Allah kelak? Setelah Allah berikan sekian-sekian, di atas segala nikmat itu Allah akan tanya, apa yang kamu lakukan di atas segala nikmat? Subhanallah, tuan-tuan sekalian, ini adalah hadis yang sahih. Yang mana Empat golongan yang akan dicampakkan ke dalam neraka terlebih dahulu. Allah bertanya dengan soalan, di atas segala nikmat yang engkau aku berikan kepadamu, apa yang kamu lakukan? Kemudian salah salah seorang daripada empat ini berkata, ada yang berkata, Ya Allah, daripada segala nikmat yang engkau berikan, aku menuntut ilmumu dan menyampaikan ilmumu. Lalu Allah menjawab, tidak. Kamu menyampaikan ilmu, kamu kamu menuntut ilmu dan menyampaikan ilmu untuk digelar sebagai orang alim kamu mempergunakan ilmu mu untuk kemuliaan, untuk mencari kemuliaan, untuk mencari kemasyhuran, untuk mencari pengaruh. Subhanallah. Maka Allah mencampak dan mengheret wajahnya ke tanah lalu dicampakkan ke dalam neraka. Tuan-puan kan, saya takut tuan-puan sekalian. Kan, empat golongan lagi di kalangan orang yang bersedekah lalu Allah kata tidak harta yang kamu sedekahkan tu untuk kemasyhuran. Hati yang kamu sedekahkan itu adalah untuk sekian-sekian. Allah Maha mengetahui niat kita. Jadi subhanallah, ya. Saya bangkit kerana apa? Takut kepada Allah. Saya takut saya buat sesuatu yang Allah Allah murka. Saya takut saya buat sesuatu yang hilang cinta Allah terhadap saya. Adakah Allah akan mencintai saya? Saya mungkin kalau saya fokus kepada anak suami, suami saya bertambah cinta, anak saya bertambah sayang. Saya semakin rapat dengan anak-anak Ya. Tetapi persoalan lebih dalam, adakah tindakan yang aku akan buat mendatangkan cinta Allah ataupun murka? Jadi subhanallah, apa-apa yang kita lakukan, tuan yang dimati Allah sekalian, yang menjauhkan cinta kita dengan Allah, itu adalah seburuk-buruk keadaan. Jadi disebabkan itu, ya, jangan berlama dalam kesedihan, jangan berlama, jangan menjadi hamba emosi. Jadilah kita hamba ilahi. Subhanallah. Bila kita sedar kita hamba tuan-tuan sekalian, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, aku tidak ada daya, tak ada upaya. Aku akui kesilapanku, aku mengakui dosa-dosaku. Lalu kita pun duduk bersimpuh dan merendah diri memohon ampun dan meminta maaf. Itulah subhanallah kekuatan sedikit kekuatan yang ada. Jadi alhamdulillah muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Pagi ini saya diberikan satu tajuk yang sangat penting. Dan saya tak akan kupas dalam skop rumah tangga sahaja. Jadi saya harap sahabat-sahabat boleh kekal bersama dengan saya sehingga jam 11.30. Ah ha, lebih kurang dalam lebih kurang tak lama lebih kurang dalam 45 minit saja lagi. Tajuk yang diberi adalah mencari keredaan dalam rumah tangga. Tapi saya nak luaskan sedikit mencari keredaan dalam hidup. Subhanallah. Ustazah nak hadis sahih berkenaan dengan siapa yang cari redha tu. No? tidak redha dengan ketetapan qutufiman Allah. Okey, subhanallah saya nak mulakan, saya nak menggunakan whiteboard di belakang. Jadi tuan puan sahabat-sahabat sekalian, um, boleh tuliskan nota bersama dengan saya. Dan nota ni insya-Allah tuan puan akan lihat dan lebih mudah untuk memahami uh, banyak perkara berkaitan dengan kehidupan kita. Masya-Allah. Okay. Nah, ayo. Okey, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, uh, cuba perhatikan beberapa perkara. Bila kita sebut tentang mencari redha dalam rumah tangga, okey, sebelum kita nak pergi kepada kupasan mencari redha dalam rumah tangga ataupun mencari bahagia, mencari um, yalah keindahan dalam rumah tangga dan sebagainya kan. Kenapa saya nampak macam bulat ya? Tudung ke? Kena kena Okey, sahabat-sahabat sekalian. Uh, Masya Allah um, uh, okay, pusing Okey, masing-masing boleh bersama dengan saya ya Walaupun anda jauh uh, walaupun anda jauh, ah, uh, lepas ni bila pukul 11.20 macam tu, Um, saya akan buka peluang soal jawab tapi macam mana saya akan bagi satu nombor phone mana nombor phone? saya akan bagi nombor phone dan puan-puan uh, boleh uh, buat video call dengan saya faham ya uh, dalam pukul 10 suku uh, 11 suku 11.20 anda uh, buat video call dengan saya mana-mana fon -mana Siri phone, contoh fon ini nombor bukan nombor saya tapi nombor pejabat kita akan bagi satu nombor. Nanti perhatikan. Anda buat video call tau. Maksudnya guna WhatsApp lah. Jadi nanti yang bertanya tu akan direct dengan saya. Ha, yang bertanya tu boleh direct dengan saya. Ini bukan kata dah ready soalan belakang ke tak. Kita akan ambil on the spot. Jadi saya nak interaksi lebih dekat, lebih rapat dengan sahabat-sahabat semua. Jadi siapa yang dapat, dia dapatlah maksudnya call, uh, video call. Jadi saya pun boleh tengok dia, dia pun boleh tengok dan kita dengar soalan dia dan saya akan cuba jawab dengan sebaiknya. Namun saya minta sangat supaya ketika bertanya soalan jangan uh, buka aib siapa-siapa. Contohnya begini, dia nak tanya soalan masalah dia dengan suami. Tapi jangan sebut, Ustazah saya kan dengan suami, suami saya gini. Jangan. Ustazah saya nak tanya satu soalan, uh, contoh ada soalan lelaki yang berbuat ha, gitu. Jadi pandai-pandai dalam kita bertanya tu untuk jaga aib Uh, Siapa-siapalah tuan puasa kalian Saya so, rasa tinggi sangatlah dek Saya mendongak pula Tinggi sangat ni Biar sama level dengan Ustazah. Okey Jadi Masya Allah uh, Nombor tu nanti kita akan share Amy akan share Jadi boleh tengok Lepas-lepas ni program dengan Ustazah Asmat. Kita akan buat bila Mesti ada sesi soal jawab Dan sesi soal jawab Ustazah minta buat tanda kamu belum buat eh Jadi tak tak sama tau Kamu kena ada tanda siap-siap Ustazah akan nampak kalau saya ingat tu Okey jadi bila, uh, masya Allah, uh, bila tanya direct macam tu, uh, saya, saya rasa saya nak sangat, kalau saya ceramah sampai akhir, saya takut saya syok sendiri. Jadi, bila kita buat begitu, mudah-mudahan boleh menjawab walaupun dua, tiga soalan saja, Tapi, dia telah mewakili mungkin banyak soalan, uh, banyak pihak lain. Mana nombor fon? Allah akabat. Tulis kertas lain yang besar sikit. Okey, muslimat sekalian, muslimin muslimat, bila kita sebut tentang bahagia. Bahagia. Okey, ustazah nak juga tengok komen. Jadi kena ada telefon lain untuk saya tengok komen. Okey, bila kita sebut pasal bahagia, apakah yang kita uh, apakah uh, perkara yang boleh membahagiakan? Cuba senaraikan kepada saya, boleh respon, saya baca komen perkara-perkara uh, yang boleh ah huh? uh, uh, yang boleh memberikan kebahagiaan. Boleh tuliskan tak tuan puan sekalian? Hmm, masya-Allah, boleh tuliskan tak? Oh, ada yang tulis bonda Ayanda Irham Ayu, Lia Lydia li sama Riam. Uh, dengar pun dah bahagia excited. Ha, itu dia sebenarnya. Uh, ya yeah, video call dengan UH betul video call direct lepas ni. Ha, setiap kali slot memang akan buat macam tu. Ha, saya tuliskan nombor ready 011-2090-1527 Berapa? 1527 1527 ha, Okey Jadi bolehlah nanti kita buat video call Kita akan pilih lebih kurang 4 orang, 5 orang Untuk mana-mana uh, yang dapat boleh nampak nombor tu ya Okey, subhanallah. Boleh tak? Okey, ada yang tulis uh, punca bahagia, sumber bahagia anak yang soleh. Okey, terima kasih. Hello. Okey, yang satu ada yang kata, okey, dia akan bahagia daripada anak yang soleh. Okey, lagi Lagi-lagi, boleh tuliskan saya tengah baca oh kesihatan. Okey, kesihatan yang baik. Kesihatan baik, ya, bahagia, betul. Lagi-lagi ada mak ayah depan mata. Masya Allah. Ada mak ayah depan mata. Betul-betul. Saya setuju. Mak ayah depan mata. Alah sedihlah pula. Okey, lagi-lagi. Pucu bahagia. Okey, dapat radha Allah. Okey, betul. Okey, cuma saya bukan tak nak tulis radha Allah ni. Itu memang kita semua maklum. Uh, maksud saya lah, uh, yang dalam dunia sekarang. Bentuk material. Rumah yang kemas dan terurus, ya, yeah, rumah yang baik. Ya, yeah. rumah yang a uh, rumah yang baik. Baik ya Allah, rumah yang baik, Dikata kemas, terurus. Ah uh, okey, subhanallah. Lagi-lagi lagi, lagi, lagi berkonseling medan ilmu, okey tu dia bahagia. Okey, dapat suami baik, bertanggungjawab, bahagia. Suami baik kan bertanggungjawab. Okey, bahagialah subhanallah. Okey, lagi-lagi. Bahagia dengan syukur. Betul, bahagia dengan syukur. Ah, ha, bahagia bila dengar ceramah ustazah, cia cia cia. Okey, okey, saya terima. Dengan ni jiran yang baik. Okey, dapat jiran yang baik. Contoh. Jiran baik. Okey. Lagi bila anak suami sihat, okey bahagia. Bahagia dapat mengenai anak-anak yang mendengar kata, okey. Ada si sebut si Fukulin ni. Oh, tidak sedih kerana makhluk, tidak takut sama ada oh, jiwa tenang dapat redha Allah bersedekah beri manfaat senyum. Masya-Allah. Redha dan setiap ujian. Ui, hebat-hebat landa ni memang hebat sangat. Okey, tengok yang uh, IG pula. Tengok pandangan-pandangan di IG. Dua phone tak ada ke? Kita kan ada banyak phone. Phone kamu pun boleh. Masuk buka yang IG. Uh, nak tengok komen-komen orang di IG, sahabat-sahabat di IG. Okey, sahabat-sahabat IG pula sebut punca. Mana Dik? Tak ada tak ada. Meh. Okey, bahagia tu dipemudahkan anak mengajak untuk solat jemaah. Oh, bahagia ni dapat solat jemaah. Okey. Rumah yang rumah yang baik. Sikap bertolak ansur hati yang tenang, suami soleh. Okey. Kenderaan yang baik, bijak-bijak. Kenderaan yang baik. Berkonsili ng ilmu. Okey, tu dia bahagia Kenderaan yang baik. Oh, Okey. Okey, boleh tutup. Sebenarnya jangan ada suara ya. Okey, kenderaan yang baik. Lepas tu saya tulis uh, mungkin ada orang bukan rumah rumah yang baik ya. Semua orang nak rumah. Nak rumah yang baik, patu rumah yang selesa. Betul kan? Ayalah kalau boleh, kalau saya saya tanyalah Syira. Ada orang nak bagi rumah kat Syira ni. Syira, dia kata saya nak bagi percuma ni Syira. Syira nak rumah satu rumah bungalow Uh, satu tingkat ke ah uh, banglo dua tingkat pasu satu lagi banglo tiga tingkat tiga tingkat ni ada kolam sekali ada surau besar ada taman mainan khas okey okey syira ini bukan kata ni syira diberi pilihan nak rumah yang mana banglo satu tingkat ke dua tingkat tiga tingkat sekali dengan kolam kolam pula tingkat dua ah ha, kolam peribadi tak perlu kongsi dengan orang luar memang orang luar tak nampak memang untuk family betul-betul lepas tu tingkat dua pula tu dalam rumah ah ha, insyaallah ini contoh tanpa sekian nak sebutnya kalaulah kita diberi pilihan memang kita nak yang terbaik lah nak yang terbaik dan itu bukanlah salah tapi kita tak adalah pilihan ni okey apa yang saya cuba sampaikan ialah okey Tuan-puan dimati Allah sekalian. Masya Allah. Hmm, tuisong Ustazah ni boleh baca tak? Boleh ya? Boleh. Okey. Kita nak mungkin kenderaan yang baik, rumah yang baik, rumah yang selesa dah ada. Lepas tu nak suami. Kita rakinkanlah isteri. Kan? Sebab ada lelaki juga isteri yang soleha. Ha, isteri soleha. Lepas tu sahabat mungkin sahabat yang, baik. Ah, sahabat yang baik. Sahabat yang baik. Lepas tu lagi mungkin ha, ah, tak berhutang. Ya, bebas hutang. Itu betul-betul. Bahagia hidup kalau bebas hutang. Saya pun banyak hutang tuan-tuan sekalian. Bebas hutang, bahagia ni bebas hutang. Pasu ada orang ada orang cakap saya akan bahagia ustazah bila saya ada simpanan banyak. Okey, kita nak ada simpanan berapa banyak tu? Satu juta. Oh, kalau saya ada simpanan satu juta, simpanan yang banyak. Ustazah ni malah tulis ke apa ni? Simpanan banyak, satu juta. Ha, contoh. Okey. Tuan-puan, dia mati Allah sekalian. Perhatikan apa yang saya ingin sampaikan kita kan aa, perasan tak kita letakkan bahagia ni pada sesuatu yang indah dan ini pun tak salah ini tak salah tuan puan sekian bukan kata oh ada kau nak semua elok-elok ya -elok. kan dan itu fitrah ha, kalau kita ni tak ada keinginan macam ni maksudnya kita mungkin bukan di kalangan manusia lah mungkin di kalangan malaikat kot <tapi>, tapi kalau fitrah manusia memang manusia nak anak yang baik kalau dia ada anak Takkanlah dikata, hmm Saza, kalau asalkan ada anak, tak elok, anak tak baik pun tak apa. Tak, mesti nak anak yang baik. Lepas tu, semua nak kesihatan yang baik. Semua orang nak ada mak ayah depan mata. Mak ayah yang baik dan berada depan mata. Kita nak rumah yang baik, selesa. Kemas, terurus. Kan? Oh, kalau rumah tu pakej dengan maid, oh lagilah kita suka. Semua nak simpanan yang banyak, lepas bebas hutang. Kita nak isteri yang baik, kita nak suami yang baik, kita nak kedai yang baik, kita nak boleh solat jemaah di masjid contohnya, kita nak jiran yang baik. Masya Allah. Kita minta dengan Allah semua ni pun tak ada masalah. Kita mengharap dan ada impian dapat semua ni pun tak ada masalah. Subhanallah, teruskan. Doa, minta, membayangkan dan sebagainya. Namun, subhanallah. Sekiranya kita statik, sekiranya kita statik, meletakkan definisi bahagia bila kita dapat semua ni, kita kita telah menyempitkan definisi bahagia itu, dunia sahaja dunia sahaja, Okey. dan contoh, kita tengok, ada orang, dia memang letakkan bahagia dia bila dapat anak yang soleh dia kata, Alhamdulillah, kalau Allah uji yang lain pun, tak dapat jiran yang baik pun tak apa Mak ayah tak ada depan mata pun tak apa Sipanan tak banyak pun tak apa Walaupun masih berhutang hidup susah tak apa Yang penting dia dapat anak yang baik Masya Allah Dalam banyak-banyak ni tuan puan sekalian Kalau kita nak kata keutamaan Mana yang paling utama banyak-banyak ni Ad, Ada orang kan dia dapat rumah yang baik Rumah besar rumah ni Dia masalah dengan suami pun dia tak kisah Kan dia dapat jiran tak bertegur siapa jiran pun dia tak kisah Okey Tuan-puan dimati Allah sekalian ada satu perkataan yang berkenaan dengan tajuk kita hari ini. Siapa yang letakkan syarat-syarat begini kan? Subhanallah. Dia mungkin akan bahagia, tapi dia akan bahagia dunia. Salah ke ustazah nak bahagia dunia? Tak salah. Bahagia dunia tak ada masalah. Itu permintaan kita, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, kunyakanlah kepada kami di dunia ini kehidupan yang baik. Maksudnya bahagia. Kehidupan yang cukup kehidupan yang sempurna. Kita boleh minta bahagia dunia. Tapi yang terbaik kita bahagia dua-dua, dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat. Jadi macam mana kita nak boleh bahagia dunia dan akhirat sekaligus? Jawapannya adalah pada perkataan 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 nak tulis mana? Sinilah. Perkataan radha perkataan redha. Nanti kita jelaskan definisi redha. Siapa yang hidupnya redha, maka dia akan bahagia dunia dan akhirat. Siapa yang hidupnya redha, dia akan bahagia dunia akhirat. Apa maksud Zaza? Saya jelaskan lagi. Ada orang yang meletakkan anak yang soleh, dia akan jadi bahagia. Tapi bila dia diuji, anaknya tak soleh. Ramai-ramai ada seorang yang menguji sabar dia. Anaknya tak soleh. Dia tetap akan bahagia. Sebab apa? Dia pergi kepada Ya Allah, aku rada engkau uji aku dengan anak. Faham ya? Jadi walaupun memang dia akan bagi kau dapat anak yang soleh. Bahkan nak dapat anak yang soleh. Nak dapat anak pun tak dapat. Dah kahwin 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun tak dapat anak. Adakah dia jadi hidup dia dalam keadaan tak bahagia? Dia boleh bahagia, dia pergi kepada Rabah. Ada orang, ya, dia akan bahagia bila dapat dia kadang-kadang sihat sekarang ni boleh buat kerja, boleh masak ni. Dia tak kalau aku sakit macam mana, kalau kena covid macam manalah. Tetapi bila ditakdirkan Allah sakit, dia tak hilang bahagia dengan syarat dia redha. Dia tetap boleh bahagia. Subhanallah. Masa sihat dia bahagia dan saat dia sakit pun dia tetap bahagia. Sebab apa? Ya Allah, aku redha Engkau uji aku dengan sakit. Ya Allah, sebagaimana dalam al-Quran kan Uh, apa ni wa iza maratu yashfi cuba cari kan itu adalah doa nabi itu adalah doa nabi mana ya Allah sesungguhnya apabila aku sakit engkau lah yang menyembuhkanku cari sekarang dik okey jadi bila kita sakit tak dapat kesihatan tak ada diberi uji tetap kita bahagia kita boleh tetap bahagia sebab apa pergi kepada Rabb. Nanti saya akan ceritakan apa kelebihan orang yang dapat redha Allah? Nak dapat redha Allah, syarat kena redha dulu dengan Allah. Apa maksud redha dengan Allah? Ada tiga. Pertama, redha dengan segala yang Allah perintahkan. Maksudnya kita tak kita tak bangkang. Allah perintahkan ni wajib buat. Tanpa ada apa-apa alasan. Yang kedua, redha dengan larangan Allah. Apa yang Allah larang, tinggalkan. Ya Allah, aku hamba mu, aku redha kepadamu. Engkau lah yang menciptakanku dan seisi alam. Engkau menciptakan dunia. Engkau lah yang berhak yang membuat apa pun peraturan terhadap seluruh dunia dan peraturan ke atasku. Jadi, kita tak berlawan dengan Allah. Kita tetap apa? Kita tetaplah redha dengan Allah. Yang ketiga, bentuk redha kepada Allah adalah yang ketiga adalah iaitu Okey, subhanallah. Itu doa Nabi Ibrahim AS. Berkata Nabi Ibrahim, subhanallah. Nabi Ibrahim berdoa surah Ash-Shu'ara ayat 80. Wa iza maritu fahuwa yashfin. Tuan-puan sekalian. Wa iza maritu fahuwa yashfin. Sama lah yang saya baca tadi. Cuma saya tak ingat surah mana dan Nabi mana. Iaitu Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS. Doa ni, tuan-puan yang minta Allah sekalian Boleh cari surah Asyarak ayat 80 uh, um, Contoh kadang-kadang Saya saya Contoh saya pening kepala Ini bukan sakit serius yang perlu rawatan doktor Sakit kepala sikit-sikit kan um, Saya pegang kepala Lepas tu saya ulang Wa idha maritu fahuwa yashfin Sesungguhnya ya Allah Dan apabila aku sakit, dialah yang maha menyembuhkan um, Cuba dulu cuba. Kadang ada sakit di bahagian mana-mana terus dalam hati tu minta betul-betul wa idza maridtu fa huwa yashfin dan apabila aku sakit maka Allah lah yang menyembuhkan apabila aku sakit Allah lah yang menyembuhkan wa idza maridtu maksudnya dan apabila aku sakit fa huwa yashfin maka dialah iaitu Allah yang maha menyembuhkan jadi sebelum ikhtiar ikhtiar untuk makan ubat ikhtiar lain doa dulu yang first doa dulu dan dalam banyak situasi keadaan kalau sebelum tu saya contoh migraine, pening kepala sakit saya terus makan ubat memang hilang juga subhanallah. Tapi indahnya bila kita yang pertama tawakal dan minta dulu dengan Allah. Dan kita terus pergi kepada akidah kita yang beri sakit ni adalah Allah. Sebab itu sebut wa idza dan apabila aku sakit fa wa yashfi dan dialah yang menyembuhkan. Masya-Allah. Jadi soalnya Allah melihat kita ya Allah hamba-Ku ni dia sedar. Yang menyembuhkan dia adalah Allah. Walaupun asbab ubat. Ubat itu adalah ikhtiar saja. Tapi ada orang makan ubat tak hilang juga sakit. Buat rawatan tak hilang juga sakit. Ha, subhanallah. Ada orang tak buat apa-apa, dia doa-doa, hilang sakit. Jadi yang terbaik, yang pertama kita doa dengan Allah kemudian ikhtiar. Sebab dua tu kena seiring. Doa dengan ikhtiar kena seiring. Ha, jadi ada orang dia cuba juga dengan doa, Ya Allah dia pegang tempat sakit. Wa idha marutu فهو يشفين dan apabila aku sakit ya Allah engkau lah yang Maha menyembuhkan. Maka masya-Allah itu saya nak uh, saya sebut tadi tu pasal sakit ni. Ada orang dia punya bahagia ada mak ayah depan mata. Jadi tuan-tuan sekalian bila kita tak dapat mak ayah depan mata. Saya ayah saya dah meninggal 3 tahun yang lepas. Mak saya ada di kampung Kuala Tengannu Batu 6. Sekarang kita diuji Covid-19 dah lama tak jumpa mak ayah kan, dah lama tak boleh balik kampung. Jadi adakah kita akan hidup menderita? Adakah kita asbab itu kita jadi hidup kita menderita dan menyedihkan? Tak. Kita pergi kepada Rabba. Lalu Rabba, Ya Allah, aku Rabba dengan ujianmu ini, Ya Allah. Aku Rabba dengan ketetapan ulil amri SOP ini, larangan ini, Ya Allah. Subhanallah, Tuan Puan sekalian. Tunggu sikit lagi, saya akan padam semua ini. Saya akan tulis kelebihan Rabba. Apa kelebihan bila kita dapat reda Allah Tapi sebelum dapat reda Allah syarat kita reda dengan Allah terlebih dahulu Subhanallah Ada orang nak rumah yang baik Ada orang dapat rumah yang baik terurus selesa Tapi setengah kita tak dapat Walaupun doa minta dengan Allah tak dapat Dia tetap duduk rumah yang kecil Dia tetaplah rumah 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 teres Saya pun duduk rumah sederhana tuan-puan sekalian Uh, rumah teres, duduk tengah-tengah kan. Kadang-kadang tengok rumah orang di kawasan teringin. Kadang-kadang anak tu nak main, orang tengok orang menanam teringin. Subhanallah. Kalaulah tak tak redha dengan apa rezeki yang ada sekarang, rumah yang elok pun jadi menderita. Sebab apa duk tengok bang, tengok rumah kita ni kecil lah ha, ni, ni. Tengok dapur rumah orang kan. Kalau tengok dalam grup, grup apa ni? Grup deko-deko, grup Uh, banyak sangat grup dekor rumah kan. Saya pun suka juga layan tengok. Wah, bestnya tengok rumah orang ni. Wah, belek, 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 belek. Kadang suami kata tak habis, habis duduk belek rumah orang. Saya kata tak, bukan bukan jealous, bukan cemburu apa. Seronok tengok uh, rezeki orang. Subhanallah. Jadi, kita bukan sampai, bukan kita komplain. Bang, tengoklah rumah kita jauh sangat beza. Bang, tengok dapur orang ni. Ui, oh, lawanya kabinet. Tengok dapur kita. Saya pun ada juga, kita panggil island tu kan. Tapi saya, saya sukalah ada island bila masak. Tapi, sa, tapi saya buat island yang jimat kos. Saya beli, saya beli apa nama? Almari, almari yang rendah kan. Beli almari rendah, lepas tu saya buat island. Ha? Jadi island. Walaupun bukan island macam orang lain lawa tu kan. Kan lawa dengan kabinet, dengan island yang lawa. Tapi saya tahu, betul lah kalau ada island belakang ni, saya senang sini potong-potong, lepas tu saya masak sini. So, saya beli je almari, saya jadikan itu island. Lepas tu, belakang almari kan macam buruk kan? Almari, bahagian belakang, saya tampal lah wallpaper jadi lawa. Saya kata, oh saya pun ada, boleh buat island dengan kos yang sangat murah. Beli almari 200 300 Maksudnya, nak-nak uh, sebut, walaupun kita, kalau diberi pilihan susah nak tak dapur cantik macam tu, memang nak lah. Tapi kalau tak dapat, reda. Reda. Lepas tu, kita tetap akan bahagia. Ha, bukan membuatkan kita menderita pun tak dapat. Sebab apa? Reda ni, bila kita tak dapat apa yang kita impikan, redha lah yang akan menyempurnakan nikmat. Redha lah yang membuatkan kita tetap bahagia walaupun kita tak dapat apa yang kita nak. Ha, subhanallah. Okey, semua orang nak rumah yang baik ni. Tapi dah rezeki kita setakat itu redha, tetap bahagia. Tapi ada orang rumah dah kamai lawa, tuan-puan sekalian. Dapur semua kan kamai lawa. Tapi dia sebab tak ada redha, dia masih cemburu dengan rezeki orang lain. Maka walaupun dapur dia dah canggih, rumah dia dah besar, kereta dia dah elok. Tapi sebab apa Allah tarik perasaan syukur, Allah tarik perasaan kau ah, cukup apa yang ada, dia tak habis lah. Kan? Duduk membesar-besar, duduk tambah-tambah koleksi ni, ni, ni. Dia dah ada 10 biji kereta, 5 biji kereta tapi masih tak puas. Itu satu niat yang Allah tarik kau Ah. Subhanallah. Okey, ada orang memang kalau ada simpanan banyak, dia akan bahagia. Tapi simpanan kita cukup-cukup je tuan puan sekalian. Kan? Cukup bulan habis. Lepas tu korang nak nyimpan. Bolehlah dua tu. Orang nak ramai tahulah macam mana. Tuan puan sekalian. Tak ada simpanan. Adalah sikit kan. Pun tapi kalau dapat Alhamdulillah. Tak dapat rada. Bahagia. Semua orang nak suami yang baik. Semua orang nak suami baik bertanggungjawab. Kalau tanya, puan nak suami macam mana? Saya tak adalah, kalau kita tanya orang, nak suami macam mana? Dek, kamu nak suami macam mana? Saya sebenarnya tak kisah suami saya macam mana pun. Saya tak kisah. Yang penting, oh bila sebut yang penting tu banyak pula senarai. Saza, saya tak kisah. Kenapa, dek? Ah, dah ada WhatsApp. ada orang kata, Ustaza, saya tak kisah Ustaza suami macam mana. Yang penting dia orang soleh. Dia jaga solat Ustaza. Dia orang yang bertanggungjawab. Dia penyayang. Oh, banyak pula senarai. Ingat kata kisah tu betul-betul tak kisah kan? Sekurang-kurangnya dia gini-gini. Kalau pasal ni, Pasal ekonomi Saya tak kisah Ustazah Yang penting dia boleh menampung belanja Kalau tak boleh menampung Macam mana nak kahwin kau tak Haa Subhanallah Tuan-tuan sekalian Betul-betul Saya akui semua tu betul Cuma saya nak sebut Ada orang memang nak Tapi dia diuji Allah Dapat suami tak bertanggungjawab Ada orang letak juga Suami tu biar good looking lah Ustazah Sedap mata memandang ah, tak takpe Tapi sedap mata memandang Sebab saya memang pentingkan penampilan ha, ah, saya tak nak lah eh. Okey, ada orang impian dia dapat. Okey, kalau tak dapat impian suami yang macam mana? Maka dia tetap boleh bahagia dengan redha. Dia nak suami uh, romantik tiba-tiba suami memang kayu lah. Nak panggil sayang hmm, memang taklah. Kan? Sak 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 tak keluar sayang tu. Nak bagi hadiah, nak buat kejutan memang tak. Memanglah kalau kita perempuan, -perempuan nak suami romantik, pandai buat kejutan kan? Tapi kalau kejutan selalu kan sak dengan pendah tinggi kan? Jadi buat kejutan buat apa memang kita seronok macam tu tapi tak dapat. Lalu kita tetap boleh bahagia. Ya Allah aku redha ya Allah suami aku ni memang kayu lah. Aku redha ya Allah suami aku ni kalau tak cakap terus terang memang tak faham. Kalau kita cakap, "Bang, rasa macam teringinlah nak makan McDonald's." Teringinlah. Awak teringin tak? Ah, bolehlah, teringin lah, boleh lah teringinlah juga. Pastu lepas sejam, awak teringin kan? Ya, teringin dah. Takkan orang tak faham Pergilah beli ha, Macam tu kan Ada suami kena direct Bang pergi beli McDonald ha, ah, eh, lah pula saya sebut McDonald Sebutlah benda-benda lain Contoh lah Bang saya kan jam saya ni kan Daripada Daripada Dajah satu ni Saya pakai jam saya ni Daripada jam satu Abang tahu tak Lama lah jam ni bertahan Dah hampir 30 tahun 30 tahun pelik 20, 20 tahun Jam saya ni dah hampir 20 tahun Bang abang tahu tak Suami pun belek. Ah, ha, ha, ah, hebatlah jam ni pandai awak jaga. Lama dah sebeka jam ni bang. Patut dah dapat yang baru. Suami tak kerti bahasa. Tak faham. Kena cakap direct Kadang tu bang. Saya nak jam baru. Jam 20 tahun. Suami duduk belek. Kagumnya jam ni ni. Ya kadang-kadang kita tak dapat suami seperti yang kita impikan. Tapi redha. Redha je lah. Memang kena straight forward. Okay. Jadi kadang kita nak dapat sahabat yang baik tapi tak dapat. Kita anggap orang yang baik tu tiba-tiba tikam belakang. Reda, ya Allah aku reda, ya Allah kau uji aku dengan sahabat. Boleh bahagia, tuan puan sekalian. Nak jiran baik, tiba-tiba jiran, ya Allah buat musuh. Burukkan kita dengan jiran-jiran lain. Adakah kita nak hidup menderita sampai akhir ayat takkan nak pindah rumah, rumah baru beli. Jadi, reda, reda. Nanti Allah akan pulihkan, Allah akan tunjukkan kebenaran. Ya, sekarang kita nak solat jemaah, di masjid, sekian-sekian tapi tak dapat. Lalu kita reda, kita dapat pahala reda. Kemudian nak kenderaan yang baik. Kau saya tanya tuan-puan sekalian, pilihan. Mana yang nak? Kanch ke mus? Ha, jujurlah. Kanch ke mes? Kanch ni kancil. Bukan saya nak rendahkan kancil. Tu apa yang salah. Kan? Kancil ke mes? Ni orang nak bagi hadiah ni. Saya rasa 100%. Dah orang nak bagi hadiah, Ustaz ambil lah mes Takkan, eh tak apalah mes tu bagi orang lah. Saya ambil kancil je. Eh tak ada. Tuan ni kata saya nak bagi ni dua-dua ni. Ha, kamu dulu pilih yang mana. Kita mesti nak ni, maksud saya kita memang logik je kita ada nak kena ayam baik. Bukan kata kejadunya fitrah lah kita nak lebih baik. Tapi kalau sampai hari ni pun kita dengan my, ha, my v, conch, dengan Kel, Kelisa. Ha, contoh lah kan. Walaupun dengan masih lagi tu, tapi sebab redha kita tetap bahagia. Masya Allah. Sama juga dapat isteri yang baik. Kalau boleh nak isteri tu kan, kita bayangkan orang lelaki lah. Bayangkan isteri tu lemah lembut. Ya bang. Ada apa-apa lagi bang? Masya Allah Bang gini gini ah, Suami orang oh, lelaki kan Bayangkan macam tu lah, kan Boleh lah mungkin 2-3 hari lepas tu Tuan puan sekalian Kadang-kadang kelembutan isteri ni hilang Kerana kekerasan suami Dan orang oh, perempuan yang Allah ciptakan memang lemah lembut Azalinya lemah lembut Tapi apabila suaranya tak didengar Dia bertepik bila emosi dia tidak dipenuhi, lalu dia pun jadilah rasa ke, atrom men ke kan sebab dia bertukar daripada fitrah dia masya-Allah tapi sebab itu seorang suami yang bijak dia memberikan keperluan emosi yang diperlukan oleh isteri keperluan emosi sih bukan lebih sangat kadang menghargai kadang ucap terima kasih kadang ucap sayang sesimpel itu tapi energi isteri dapat ni pelik tau tak ni kalau suami saya lah mesej ah uh, contoh ni bukan betul-betul contoh ya jangan cakap eh romantiknya suami ustazah tak saya bagi contoh kan Ha, tak semestinya begitu. sayang, jangan lupa makan tau. Ha, kalau sayang sakit, abang lagi sakit. Ha, contohlah. Ataupun bagi mesej. Sayang, cuba tengok di langit sekarang. Ada berjuta bintang. Tetapi hanya dirimu bintang di hatiku. Ha, contohlah kan. Ayat-ayat tu boleh cari je dalam internet. Okey, subhanallah. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Kadang-kadang orang lelaki, dia ambil berat sikit je. Sayang, awak jaga diri tau kat rumah tu Kalau penat, rehat Oh, suami dapat Isi dapat mesej macam ni Suami tempat kerja, isi dapat mesej kat rumah Dengan kakak buk dengan anak-anak Yang, kalau awak penat, rehat Rumah sepah tak apa Kan, yang penting uh, Apa ni, awak tak payahlah nak uh, Maksudnya, nak memaksa diri It's okay Saya balik nanti, it's okay je rumah Ya Allah, isi macam ni tau tak Tiba-tiba je jadi kuat semangat Rumah tu memang akan bersih Dia akan terbalik Tiba-tiba macam dapat apa ni, apa kita sebut dapat, bukan renjatan bateri ialah semangat macam bateri lah. Padahalnya suami bukan uh, uh, apa, ayat tu, em oh, perempuan ni, emosi tu dia lebih daripada akal, orang lelaki akal daripada emosi. Uh, mungkin orang lelaki kalau tak ada bijak bab ilmu emosi ni, dia kan okey saya nak balik pak setengah ready ya semua aduh ambo sedapnya dia tak tahu kat rumah dengan anak ni macam mana ni semua kan tapi yang uh, abang nak balik kejap lagi nya tak apa apa yang ada lah Contoh kan, apa yang ada lah. Tak apa rumah sepah pun tak apa. Faham Kam, uh, uh, yang kelang dengan anak-anak. Yang ni, dia akan masak special. Yang ni, balik rumah kakak kemak. anak. Okay. Bang, gini-gini. Masya Allah ha, Suami puji pula bersihnya rumah Ini rumah paling bersih dalam dunia ni ha, Contoh lah Subhanallah Teknik-teknik macam tu Tuan puan sekalian Ya kadang-kadang orang lelaki kata Ustazah saya tak erti Belajar Kalau Encik meminta sesuatu daripada isteri Untuk jadi begini-begini Encik sendiri pun perlu jadi Sebagaimana yang isteri harapkan Sebelum kita memang mengharapkan pasangan kita seperti mana yang kita impikan begini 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 kita dulu berusaha untuk jadi sebagaimana yang pasangan kita harapkan. Siapa yang banyak memberi dia akan menerima. Tapi siapa yang banyak menuntut dia akan dahaga. Siapa yang banyak menuntut? Awak sebagai isteri awak kena buat macam ni tau. Awak sepatutnya ni awak tak menuntut, banyak menuntut. Isteri pula menuntut, abang awak sepatutnya suami macam ni tau. Awak sebagai ketua keluarga, awak sepatutnya oh ada 10 senarai. Menuntutlah kita akan makin dahaga, makin dahaga, makin dahaga. Tapi siapa yang banyak memberi dia akan banyak menerima. Ini ini bukan kita kata ustazah tu teori apa? Subhanallah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, Allah akan tambah nikmat ke atasmu. Dan uh, setiap kebaikan akan dibalas dengan kebaikan. Uh, InsyaAllah kalau kita ikhlas betul. Walaupun kita buat dah 10 hari ni. Dah 10 hari ni kan. Memberi-memberi ni kan. Tapi suami tetap macam sama. Tak ada perubahan. Ustazah kata akan menerima. Dah 10 hari dah aku ni memberi ni. Belum menerima. Sebab apa bila kita ikhlas nak memberi Kita akan diuji Sejauh mana kita ikhlas memberi tu kerana Allah Mungkin bukan 10 hari dapat hasil dia Mungkin lepas sebulan Kan mungkin lepas 2 bulan Tapi yang penting kita kena lepasi saat apa Keikhlasan kita tu akan diuji Ini baru 2 hari je memberi Ah malah dah saya memberi Awak sama tak ada perubahan Baru 2 hari memberi Memberi kasih sayang Panggil suami elok-elok uh, Memberi tu memberi ni Memberi perhatian bang Awak ada apa-apa Dua hari je boleh bertahan. Lepas pada tu dah ni. Jangan puan-puan sekalian. Kan? Kalau betul-betul kita memberi kasih sayang, perhatian, khidmat semua kerana Allah. Walaupun kita diuji dengan suami tidak menghargai. Kita tetap buat kerana Allah. Okey tak apa. Cuma saya nak saya nak sebutkan. Isi soleha, bebas hutang. Tapi sekarang sampai sekarang tak bebas. Saya pun tak bebas lagi. Tak mampu lagi nak bebas hutang. Maka rada dengan hidup butang. Dengan apa berjimat cermat ke apa ke. Macam-macam lah rada. Tuan-puan sekalian, mustahil untuk satu orang dapat semua ni. Anak yang baik, kesihatan yang baik, ada mak ayah depan mata rumah yang baik. Mustahil untuk satu orang manusia, dia dapat komplit. Ada orang dia dapatlah lima daripada dua belas ni. Ada orang dapat tiga, ada orang dapat lapan, ada orang dapat sekian-sekian. Kenapa apa yang kita minta dengan Allah, Allah tak bagi semua? Kalau siapa yang dah puas dengan kehidupan dunia, kita bimbang kalau Allah beri kita puas dengan dunia, kita tidak mencari akhirat. Subhanallah. Allah tak akan bagi kita puas dunia, tuan-tuan sekalian. Ya, kita nak kalau boleh, perfect. Cantik, menawan, sehat, bijak, suami yang baik. Ya, tapi Allah tak akan bagi. Sebab apa? Kalau Allah bagi, kita akan puas dengan ini. Kita tak akan cari akhirat. Tetapi rupanya bila Allah uji kita dengan suami, uji dengan jiran, uji dengan kenderaan, uji dengan ni, akhirnya kita redha, maka Allah simpan apa yang kita tak dapat ni. Tak dapat kesihatan yang baik. Tak, kenapa Ustazah saya diuji juga kanser, sedangkan saya seorang yang sangat jaga pemakanan. Saya kuat makan sayur, saya kuat makan buah, saya selalu bersenam, saya ni tapi kenapa? Subhanallah, sebab Allah nak gantikan dengan bahagian akhirat. Allah nak bagi bahagia dunia akhirat. Dah mungkin kalau puan, sebab saya ada jumpa contoh ada pesakit kanser otak kan. Lepas tu rambut dah gugur. Saya kata usazah, peringkat awal saya sedih, saya marah. Sebab saya orang jaga kesihatan, saya kata eh, saya marah dengan Allah. Kenapa uji saya dengan kanser yang terus kena stage 4 sikit-sikit. Kenapa usazah gini-gini. Tetapi semakin lama, saya rasa manis sangat ujian ni. Saat rambut saya di apa ni, lurus usazah, saya sedih kenapa rambut yang dijaga sama ni. Tapi saya syukur akhirnya saya tutup aurat. Rupanya sebelum tu dia free hair, pakai seksi. Sekarang dengan dengan tubuh macam ni saya tutup semuanya ustazah. Saya tutup rambut saya, saya tutup hanya muka, bahkan sarung tangan pakai sebab apa? Dah jadi kurus kering apa semua. Sebab tapi saya syukur ustazah sebelum saya mati. Bukan kapan, kain kafan yang menjadi penutup aurat saya, tetapi pakaian sekarang. Itulah subhanallah tuan puan sekalian sebab itu dia akan pergi kepada bila bilirabak. Allah tak akan beri kita semua ni. Ada sesuatu yang Allah akan tarik daripada kehidupan kita sebab Allah nak beri bahagian akhirat. Masya-Allah. Allahu Akbar. Okey. Saya bila saya tuliskan macam ni supaya tuan puan sekalian lebih mudah untuk memahami. Sekarang waktu yang ditunggu-tunggu kan, kita drag sikit masa sampai ke 11.45. Okey, sebab saya kita dah terima banyak juga WhatsApp. Tapi saya tak nak baca WhatsApp, saya nak buat uh, apa nama? Video call. video call. Saya nak buat video call. Masya Allah. Saya pandam ya. Ah, uh, Syirah pandam. Okey. Subhanallah. Kita call dia. Ha? Kita call dia. Eh tak. Ah, ah. Ah, ah, boleh, boleh. Ah, ya. uh, ah. Uh. Okey, kita nantikan. Kita sedang menunggu video call yang pertama. Okey, siapakah video call pertama? Ha? Huh? Mike okey. Masya-Allah subhanallah. Sabar bawa bertenang semua. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi. Subhanallah Alhamdulillah Rezeki Puan ada Masuk tadi kan uh, Whatsapp Yang antara yang terawal Tanya soalan Lepas tu Untuk yang terawal ni Memang kita nampak Ada lagi yang incoming Incoming tu sabar Kita akan ambil Yang incoming tu Kita akan ambil 377458 Okey Puan uh, Masya Allah Nampak eh Okey, um, puan boleh kenalkan diri, nama, uh, tinggal mana sekarang? Uh, saya uh, Suzy duduk dekat Melaka, dari Melaka. Okey. Um, dari Melaka. Dah kahwin? Ada, uh, dah, ada ada seorang anak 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 kandung saya seorang. Lepas tu saya ada jaga seorang anak buah saya. Uh, ya, anak saya juga lah dua orang lelaki. Subhanallah ada dua orang anak lelaki. Masya Allah. Uh, eh tak tak Seorang lelaki Seorang perempuan lah Yang lelaki tu Anak anak buah saya Tapi saya jaga dia Subhanallah Macam anak sendirilah oh. tu Nama puan siapa tadi? Uh, yeah. uh, Suzy Saya tak panggil Suzy je okay. Suzyana Subhanallah uh, Orang panggil Suzy Apa khabar puan Suzy? Ya yeah. Baik Uh, baik. Alhamdulillah. Saya tak sangka, saya tak sangka saya dengan cek. Sebab saya sudah, baru sudah duha. Lepas itu dah duha tu, saya tak ada, ada doa Ya Allah. Saya nak cakap dengan Ustaz tu. Subhanallah. Alhamdulillah. Allah makbulkan. Rizki saya juga dapat bercakap dengan Puan Suzy. Puan Suzy daripada duha. Masya Allah. Alhamdulillah. Okey, Puan Suzy silakan. Uh, Puan Suzy nak tanya apa. Alhamdulillah. Okey. Muslim uh, uh, macam uh, Ayah lelaki tu uh, Dia anak buah saya yeah. Uh, kiranya dia anak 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 abang saya Tapi uh, Abang susuan lah Kiranya dia macam anak kandung uh, Apa tu Anak saudara kandung jugalah yeah. Tapi uh, uh, Budak ni uh, Mungkin dia datang daripada um, Abang saya tu ada masalah uh, tak tahu lah, mak ayah dia ni memang dia orang ada masalah dadah. Lepas tu, mak dia minta saya jaga budak ni. Sebab abang saya tu keluar masuk penjara. Mm -hmm. uh, saya tak nak. Saya bukan nak buka air siapa-siapalah. Tapi saya tak tahulah nak cerita macam mana kan kena cerita macam tu juga. Yeah, yeah. Sebab aku saya jaga budak ni lah. Uh, lepas tu, uh, saya dah jaga dia. Budak ni macam, uh, budak ni dia tak ada. Dia sekarang dah umur tujuh tahun. Tapi dia tak ada surat beranak. Mm -hmm. uh, mak dia memang tak ada apa-apa Lepas tu... Um, Aa, saya jaga budak ni, aa, dia dekat setengah tahun Daripada bulan 10, bulan 10 tahun lepas saya ambil dia Lepas tu budak ni um, Macam mana usaha dia Dia tak nak belajar, dia susah nak belajar, dia suka menangis aa, Suka menipu aa, Sampai saya dah hantar dia dekat Usaha tu tuition ni, tuition, uh, tuition usrah ni tapi tuition tu tak ambil Tak nak ambil apa-apa euron -apa lah Lepas tu dah hantar kat sana aa, tak tahu kat sana juga perangai pula kat sana uh, Bergaduh apa semua Okey Tak hmm, hmm, tahu hmm. InsyaAllah Puan Suzy Saya akan cuba jawab dengan sebaiknya InsyaAllah Nanti Puan Suzy terus tengok live Saya akan cuba jawab Saya doakan Puan Suzy terus kuat Terus tenang uh, Untuk mendidik uh, Dan ia juga adalah anak Puan Suzy juga Subhanallah InsyaAllah sebab Allah nak berikan sesuatu yang jauh lebih baik untuk Puan Suzy hasil daripada sabar mendidik, membesarkan anak ini. InsyaAllah saya doakan Puan Suzy sekeluarga dilimpahkan rezeki yang barakah, dikurniakan kebahagiaan dunia dan akhirat sampai syurga. InsyaAllah nanti kita, insyaAllah rezeki kita jumpa depan-depan Puan Suzy. Assalamualaikum. I love you. What? Sama. Okey, Assalamualaikum. Okey, subhanallah, tuan-tuan dan puan sekalian. Sebelum saya jawab soalan Puan Suzy, uh, saya nak share, sebelum PKP yang diperketatkan ni, ada seorang wanita, dia datang dekat galeri saya dengan tiga orang anak. Tiga orang anak. Anak tu mungkin ada yang dah jah lima, pasu ada dah jah tiga, pasu jah satu, macam tu lah. Subhanallah, Lepas tu kan... Si ibu ni... Dia jumpa dia kata... Ustazah... Saya nak mohon Ustazah doakan saya. Saya kata kenapa puan? Kan dia macam... Sedih... Macam ni sangat. Ustazah mohon doakan saya mohon. Lepas tu dia kata... Saya macam ni Ustazah... Saya ni... Ini anak-anak saya. Ada seorang lagi anak dia tak bawa. Saya ni keluar masuk penjara Ustazah. Saya ni keluar masuk penjara. Saya keluar masuk penjara... Uh, sebab dadah Ustazah, sebab dadah. Uh, dan saya sekarang uh, sedang berhadapan dengan satu uh, pertuduhan, bukan pertuduhan, masih satu dakwaan berkaitan dengan dadah dan kemungkinan besar saya akan dibicarakan lima tahun. Saya kan masa tu saya terus menangis sebab saya tengok anak dia tiga orang. Kata jadi sebelum ni puan dah masuk penjara dah Ustazah masuk keluar Lepas tu saya terlibat lagi saya masuk lagi Tapi saya tak pernah uh, nak kena lama macam ni Selepas ini Ustazah mungkin 5 tahun Lepas tu saya pun tengok anak-anak dia kan Ada yang perempuan, comel dan lelaki Lepas tu saya kata Lepas tu macam mana dengan anak-anak? Siapa jaga? Dia kata Ustazah yang jaga anak-anak saya kalau saya masuk penjara, mak saya Ustazah. Mak saya sangat kuat. Mak saya wanita yang hebat. Mak saya pun diuji dengan berat Ustazah. Tapi syukur mak saya tak buang saya Ustazah walaupun saya ni kan dah berapa kali masuk penjara. Buat lagi, buat lagi. Mak saya tak pernah buang saya Ustazah. Saya sebenarnya dah berjanji selepas saya dah kena teruk hari itu saya berjanji tak nak lagi terlibat dengan dadah. Saya tak tahu Ustazah kenapa gini, gini, gini. Lepas tu dia kata mak saya lah yang jaga. Selepas tu saya terus telefon. Buat saya kata telefon mak kejap. Saya terus telefon masa tu mak saya kata puan saya doakan puan terus sehat kuat untuk jaga cucu puan ni. Puan wanita yang hebat. Puan tak pernah buang anak walaupun anak ni memalukan puan. Saya telefon lepas tu saya bagi hadiah telekong satu. Saya kata kirim pada mak. Mak kamu ibu, wanita yang sangat hebat. Pasukan dia kata saya pun sempat bercakap dengan anak-anak. Anak dia dah besar kan? Lepas tu bagi hadiah pada anak-anak. Lepas tu saya bagi hadiah juga pada dia dan saya bagi hadiah pada semua anak. Saya kata setiap anak tu dia orang pilih baju raya apa semua. Sebab dia orang memang hidup susah. Sangat susah. Kan subhanallah. Lepas tu kan saya tanya saya sempat cakap. Saya cakap dengan anak dia. Saya tanya setiap tiga orang anak tu. Saya kata macam mana sekolah kan macam tu. Saya kata macam mana. Lepas tu ada yang seorang tu cakap. Saya malu. Malu kenapa? Orang kata saya ni anak dadah. Anak orang dadah. Uh, saya ni anak banduan. Budak kecil tuan puan sekalian, saya tak ingat darjah satu ke darjah tiga. Saya, saya pun kan terus, saya kata, saya nangis, saya kata, saya kata macam ni. Mak dia ada sebelah, masa tu kebetulan dan galeri tak ada orang. Lepas tu saya depan anak ni tiguan saya kata mai sini duduk depan ustazah. Kenal ustazah, kenal, semua kenal sebab mak dia kata mak dia memang sekarang dah tinggal terus beberapa bulan memang dah terlibat dengan dadah dah tapi dakwaan tetap dakwaan. Kan hukuman tetap hukuman. Dia kata Ustazah, dia kata Ustazah, saya memang selalu dengar camat Ustazah dan anak-anak ni kenal Ustazah sebab selalu dengar. Mak saya pun sama. Selalu dengar camat Ustazah sebab tu anak-anak ni kenal. Ustazah bagi semangat pada anak saya sebab saya nak tinggalkan mereka lama. Lepas tu kan, saya pun duduk tiga orang berdiri, saya kata macam ni. Ustazah nak cakap, apa pun ibu kamu, macam mana pun buruk ibu kamu, dan macam mana pun orang hina ibu kamu ni ini eh, ibu dia nangis-nangis dah ni, dia tetap ibu yang melahirkan mengandungkan kamu lepas tu saya cerita sikit, Usazah dah melahirkan tujuh orang anak, dan sakit sangat melahirkan ni, sampai ada yang anak dia tu macam mengalir air mata kamu paling sakit, sakit apa? tapi kamu takkan boleh lawan rasa sakit melahirkan anak, sakit ni saya kata macam hiri-hiri pisau ni pasal anak ini. sebab itu walau buruk macam mana pun ibu kamu walaupun orang hina kamu sebabkan ibu kamu, kamu jangan benci sebab ada anak-anak bila dia selalu dihina kawan-kawan, kau anak banduan, kau ni ada anak dadah ni, mungkin dia akan benci pada mak dia. Dia akan benci. Tapi saya boleh tengok depan mata saya bagaimana anak ni tetap peluk mak, tetap sayang. Saya kata, kamu akan diuji dengan lebih hebat bila kamu besar, kamu besar. Tapi kamu kena jadi orang yang kuat, orang yang hebat. Kenapa Allah uji kamu dengan ibu kamu yang macam ni, dengan ayah kamu yang macam ni? Sebab kamu ini Allah nak berikan kehebatan luar biasa. Sebab daripada kecil kamu dah diuji berat. Kamu dihina orang, kamu dipeli, kamu dibuli orang ya, tiga-tiga orang ya. Saya, saya saya fikir saya tak tahu macam mana kekuatan anak tu menghadapi pembulian kawan-kawan sekelas. kawan kau anak banduan aku semua. Allahu akbar. Patut saya pun pesan pada ibu ni saya kata puan, puan kena terima kasih dan sayang anak ni sungguh-sungguh sementara waktu yang ada. Sebab anak ini tetap menerima puan seadanya dan puan tak tahu mungkin puan malu dengan orang keliling orang cakap ni tapi anak ini membesar dengan sejarah yang hitam anak ini membesar dengan membawa beban yang sangat berat gelaran-gelaran tu puan dah besar saya kata puan dah umur 30 lebih tapi anak ni sangat kecil untuk memahami hakikat ujian hakikat syurga Allah hakikat pahala dosa hakikat ujian anak ni terlalu kecil puan tapi mereka telah pun dibiasakan Allahu akbar tuan-puan dan hadirin sekalian Cuma saya nak menjawab kepada uh, ke, uh, Puan Suzi. Setiap anak Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap anak dilahirkan dalam fitrah. Ustazah tak nak ustazah call, orang pula call. Setiap anak dilahirkan dalam fitrah, suci bersih. Fa abawahu maka ibu bapanya lah. Ayuh widani ya unasur ayu majisani. Maksudnya walaupun anak tu mungkin lahir daripada ibu ayah yang bermasalah, ibu ayah yang melakukan keburukan dan kejahatan tapi anak itu tetap suci dan bersih. Yang pertama saya minta pada puan Suzi atau siapa-siapa yang diuji terpaksa menjaga anak-anak yang terbiar daripada keluarga ibu bapa yang begini, yang pertama kena letak mindset subhanallah anak ini bukan beban. Anak ini bukan beban tetapi adalah satu anugerah. Sangat anugerah. Macam saya sebutkan tadi, kalau boleh kita nak anak ni baik, dengar kata, soleh, kan, penyejuk hati, tetapi Allah tak beri. Sebab apa Allah nak beri sesuatu yang kita tidak tahu. Sebenarnya Allah nak berikan apa. Jadi, yang pertama jangan rasa anak ini beban. Anggap anak ini adalah satu anugerah yang Allah beri. Allah nak beri kita syurga. Allah nak beri kita sehat. Allah nak berikan nikmat-nikmat yang lain. Kita tak jangka lagi. Subhanallah. Yang kedua, anak yang jauh daripada ibu bapa kandung Sebenarnya, naluri anak Buruk-buruk ibu ayah dia Dia tetap nak ibu ayah Sebab tu kalau kita tengok Ada ibu ayah yang dera anak Walaupun teruk pun kena dia Dia tetap juga Kan kita pernah dengar Ada seorang sampai mati kena dera Umur dia 2 tahun lebih kan Masih kena pukul Dia tetap juga Dah teruk-teruk kena pukul Ya Allah, saya ingat dulu Saya tengok Indonesia ke mana Saya tak ingatlah negara mana Kan ke Malaysia kita Subhanallah. Anak tu kena sepak terajang tapi bila dia dah sakit macam tu, budak kecil tetap juga panggil mama, mama, mama. Tetap juga walaupun mama tu lah yang sepak terajang, tendang apa semua. Tapi tak lama dia sebut juga mama, mama nak kata anak ni naluri Allah bagi. Sebab itu bila dia sekarang terpisah dengan ibu ayahnya. Kan buruk-buruk macam mana pun dia tetap ada naluri lindu nak belayang kasih sayang dia tak faham lagi jadi memang puan kata puan dah atas tuition pergi bagi nak pendidikan tak sebab itu kita kena faham umur sehinggalah kan kurangnya 7 tahun sampai 10 tahun yang paling diperlukan oleh anak adalah kasih sayang perhatian belayan peluk cium jangan bimbang lepas bagi yang ni selalu jadi karutin pagi-pagi peluk cakap sayang Cuba buat 10 hari. Kita akan nampak perbezaan besar. Umi sayang, sayang. Peluk cium, sayang. Sayang gini-gini. Sebelum tidur cakap sayang. Lama-lama dia masuk dalam minda dia. minda sayang. Bila dia dah dapat emosi kasih sayang tu, tu apa sayang, tak payah kita paksa. Dia akan minta nak belajar. Dia akan minta nak solat. Dia akan minta. Tapi kalau kita buat dalam keadaan cara paksa tapi tak dapat keperluan emosi. Sebab kanak-kanak tuan-puan sekalian sampai umur tingkatan 2, tingkatan 3 pun dia sebenarnya perkembangan otak dia belum sempurna. Itu fakta yang saya baca pengkaji tentang uh, perkembangan otak. Sebenarnya sampai umur 18 tahun masih lagi belum sempurna seperti mana orang dewasa. Sebab tu kalau kita terangkan kamu ni gini-gini, saya jaga kamu, mak kamu ni kena belajar ni. Dia 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun dia masih nak nak yang keperluannya bukan akal. Keperluannya adalah hati, emosi, kasih sayang. Cuba fokus bagi yang tu sebab dia masih terlalu kecil. Insya Allah perubahan akan menyusun. Kalau nak amalkan zikir, macam-macam zikir lah. Rabbi habli minasalihim surah as-safat. tuan sekalian, cari surah as-safat ayat seratus. Surah as-safat ayat seratus. Rabbi habli minasalihim. Ini doa siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam. Alaihi salam. Rabbi habli minas salim maksudnya Rabbi wahai Tuhanku. Rabbi Tuhanku. Habli kunyakan. Li bagiku. Mina daripada Salihin anak yang soleh. Doa Nabi Ibrahim, Rabbi Habli Minas Doa paling pendek. Saya kira tuan-puan boleh hafal hari ini juga. Kalau rasa nak marah pada anak, fras, geram, sedih, terus ucap Rabbi Habli Minas Salihin, Rabbi Habli Minas Salihin, Rabbi Habli Minas Sebab apa? Ketika anak menyakiti hati kita, kita kan sedang soalannya dizalimi lah. Dan doa orang yang zalim kan makbul. Itu dari segi saya punya, bukan teori, saya punya matematik saya. Bila anak Anak saya pun selalu juga menyakiti saya. Bukan menyakiti apa adalah benda yang dia buat menyedihkan. Bagi saya, anak itu kalau dia sedang menzalimi seorang ibu sampai ibu tu sedih. Jadi bukankah doa yang dizalimi ini makbul. Jadi masa tu sebut Rabbi Habli Minas Salihin. Tegur marah juga anak tu panggil. Kenapa buat macam ni? Kau Umi dah pesan jangan buat gini. Kenapa ni, ni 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 Rabbi Habli Minas Salihin. Rabbi Habli minas. Sambil tu sebut Rabbi Habli Minas Ya Allah jadikanlah Kunyakanlah kalah anak yang soleh Rabi li minasana li habli minasarih minasari. macam tu tuan puan sekalian mudah-mudahan jawapan ni sedikit sebanyak membantu okey kita tunggu uh, boleh buat panggilan sekarang hmm okey alhamdulillah kita tengok assalamualaikum assalamualaikum waalaikumussalam masyaallah oh kejap-kejap Ah, dah terangkat jadi dua orang pula. Seorang lagi. Macam mana tadi nak kembali end yang tadi? Balik. Balik. Ha? oh, Nanti jap. Kita uh, kita kena end balik. Ramai rupanya yang ready ya. Eh. Jangan bimbang kalau tak dapat hari ni. Seterusnya lepas ni, setiap live Ustazah, kita akan buat video call macam ni. Ha. Jadi, insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustazah. Apa khabar? Alhamdulillah sehat. Okey, alhamdulillah. Ah nama puan siapa dan di mana? Saya Nohayati dari Kulim Kedah. Masya-Allah. Boleh cerita sikit latar belakang, ibu ke apa ke? Aha, alhamdulillah, um, ada suami, ada anak tiga orang. Umur dah 43. Saya bekerja, saya mengajar. Tadi baru habis mesyuarat. Okey itu yang pakai itu semua tu memang ada muciara apa Betul betul betul. Ngajar subjek apa cikgu? Uh, Cik? Bahasa Melayu. Oh cikgu Bahasa Melayu sebab itu cakap macam ya, saya. satu satu. <laughs> tak adalah. Ah <laughs> uh, saya bahagia sebab Allah perkenankan saya dengan ustazah. Alhamdulillah. Uh, mulai tahun lepas alhamdulillah lebih bahagia lagi bila dapat dengar majlis ilmu ustazah. Alhamdulillah. Syukur sangat. Subhanallah saya pun syukur. Ah hmm. Saya syukur dapat soalan. Ya? Ah, ya, soalan, soalan. Yeah. Ya, soalan. Um, saya rasa bahagia terus terang mulai tahun ni lebih bahagia lagi bila saya um, uh, mencintai Al-Quran dan soalan. juga satu lagi yang saya baru uh, dapat uh, rasakan apabila saya ikuti sikit-sikit lah majlis macam Tadabur Al-Quran Betul Okey soalan saya ialah Uh, kalau saya di, perlu memilih nak ikuti uh, kelas sebab kita kelas mesti ada guru kan? Ya. Yeah. Uh, saya perlu pilih sama ada saya perlu utamakan atau dahulukan kelas belajar tajwid ataupun tadabbur dulu. Okay. Satu soalan. Mm -mm. Yang kedua, kalau saya nak pilih uh, nak cari guru sekarang duk carilah. Mm -hmm. Untuk tadabur Macam mana saya nak pastikan uh, Bukan nak pastilah Saya pun tak pandai Guru tu maksudnya Menepati Al-Quran As-Sunnah Sebab kita semua sedia maklum Wanita kita cari Ilhu Dalam YouTube, Facebook, mm -hmm. Instagram Kadang-kadang ada pendapat Antara pendakwah minta maaf lah Ada yang tak sama Jadi kadang-kadang okay. kita keliru yeah. uh, Nak minta tolong Azah tolong bantu kami boleh, terima kasih. Subhanallah. Terima kasih cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masya-Allah. Tu dia cikgu bahasa Melayu. Jadi ayat pun tersusun je. Okey, soalan yang sangat baik daripada cikgu. Masya-Allah. Okey. Macam ni. Cikgu tanya soalan pertama, ustazah. Kan banyak sangat kelas online lepas tu dikata semakin bahagia bila mengikuti uh, kelas Al-Quran, mendalami Al-Quran tadabbur. Okey, saya sangat setuju tuan puan sekalian. Um, masya-Allah. Saya saya pun nak cerita, benda yang paling utama kalau saya diuji sampai terduduk, kenalah teruk macam mana, yang pertama baca Al-Quran, memanglah kita solat apa semua. Tapi yang macam disirami kesedihan semua tu bila baca quran dengan terjemahan. Sebab itu saatnya Allah sedang berkata-kata dengan kita. Ya Allah sentiasa menyampaikan mesej kepada kita melalui ujian, melalui orang sekeliling. Itu semua ada mesej-mesej Allah Allah nak sampaikan kepada kita. Tetapi mesej yang direct Allah nak sampaikan kepada kita ada daripada Al-Quran. Al-Quran huwa kalamullah adalah kata-kata Allah. Jadi sebab itu bila kita nak bercakap dengan Allah, solat. Sebab masa solat kan kita bercakap dengan Allah. Baca daripada awak Allah wa akbar sampai lah tahiyat. Kan kita je yang bercakap. Dalam solat, tak waktunya kita bercakap, berdoa, meminta dengan Allah. Puji Allah. Tetapi siapa yang nak saatnya Allah bercakap dengan dia, baca Quran. Faham ya? Siapa yang nak dia bercakap dengan Allah, solatlah. Siapa yang nak Allah bercakap dengan dia maka bacalah al-Quran. Sebab itu saya tak pelik bila cikgu yang telefon tadi dia tu Ustazah saya bertambah bahagia tahun ini. Kan bertambah-tambah bahagia bila saya mula mendalami al-Quran. Tapi soalan dia adalah saya keliru ni nak belajar tajwid dulu ataupun nak belajar tadabbur dulu. Okey kita tengok al-Quran. Okey. Al-Quran ni asal perkataan qaraa. Kan qaraa Maksud dia apa? Baca. Kan? Baca. Tapi Al-Quran ini maksud dia adalah soalannya bahan bacaan. Betul tak Akilah? Bahan bacaan. Maksudnya Al-Quran adalah bahan bacaan. Jangan samakan dengan bahan bacaan lain. Maksud saya Al-Quran adalah satu... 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 Uh, uh, satu... Subhanallah adalah satu alat Bukanlah alat nak sebut macam mana ya Al-Quran adalah sesuatu yang dibaca Yelah bahan bacaan lah Subhanallah Jadi kalau kita ada buku yang hebat macam mana pun Kalau tak reti nak membaca Kan? Jadi kita akan salah Bila sebut pasal Al-Quran, Quran, Qura baca Al-Quran Sebab itu uh, Firman Allah yang pertama Berkenaan dengan turunnya Al-Quran Ikhraq, bacalah Ikhraq itu fi'al amal Maksudnya perintah. Bacalah. Ha, kan? Malaikat juga kata ikhra. Bacalah, bacalah. Lepas tu, ikhra. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha menciptakan. Okey. Bila kita tengok Al-Quran, ia ayat. Quran baca lepas tu dia adalah sesuatu yang dibaca itu bahan bacaan. Bila baca, kalau kita baca novel tuan puan sekalian, saya saya bukan nak buat perbandingan al-Quran ni. Okey, kalau kita baca novel, apa unsur-unsur yang menyebabkan bacaan kita tu berkesan? Okay, kalau baca bacaan dalam bahasa Inggeris, kita kena faham bahasa Inggeris. Faham kan? Kena faham. Kita kata, eh saya minatlah novel. Lepas tu duduk baca novel bahasa Inggeris. Baca-baca. Wow, kau baca novel bahasa Kau faham tak? Aku memang minat novel. Lepas tu kau baca novel bahasa Inggeris. Kau faham tak? Aku tak faham. Tapi yang penting aku minat. Ini antara masalah. Saya maaf saya kata, ramai orang suka baca Quran. Tapi bila dia tak faham, dia tak boleh nak menghayati dia tidak beri kesan yang mendalam ke dalam hati. Jadi, baca novel pun bukan dari segi kena faham, baru berkesan, kena hayati. Lepas tu, bahasa tu lah bahasa. Semua ni serentak, bukan ustazah mana dulu, faham dulu ke, hayati dulu ke, dari sudut bahasa. Jadi, tuan-puan sekalian, bila Al-Quran, Masya Allah, kita nak menjadikan Al-Quran itu bukan sekadar bahan bacaan tetapi panduan kehidupan. Kalau puan tadi tanya, ustazah, tajwid dulu ke nak belajar? Sebab kalau saya nak, saya rasa macam kalau saya fokus tajwid, nanti saya tertinggal lah kelas-kelas Tadabu Al-Quran. Tajwid ni adalah untuk melancarkan bacaan. Penting tak? Penting. Tapi untuk orang awam, tak perlu belajar sampai laras orang alim. Saya saya macam ni, ilmu tajwid kan, dia ilmu alat untuk kita belajar Al-Quran dengan baik. Sebab apa? Kita kena Ustazah kalau ala kadar je asal boleh baca tu sebab cerita jemahan macam mana? Sebab Nabi bagi perbezaan antara orang yang membaca Al-Quran merangkak-rangkak dapat satu pahala. Orang yang baca Al-Quran dengan lancar dengan baik dia dia apa ni bersama dengan para malaikat. Kemudian Nabi buat perbandingan orang baca Quran dengan baik dengan tidak sebagaimana buah utrujah dengan buah. Ada dua buah. Nabi bagi buat perbezaan. Maksudnya, bagi orang baca Quran dengan tidak baik, orang yang baca Al-Quran dengan tidak baik, kurang baik, dengan tak tajwid betul, dia umpama seperti dia baca Quran tapi dia, uh, dia, buah tu nampak cantik tapi tak sedap. Tapi kalau baca Quran dengan baik, dengan bertajwid dan sebagainya, dia akan memberi, puan-puan sekalian, baca Quran bertajwid ini, Satunya kita baca dengan ya kita baca dengan baik. Kedua setiap makhraj sebutan lantunan huruf semua tu dia bagi efek yang berbeza kepada tubuh badan kita. Okey, saya cerita ringkas macam ni. Macam ringkas kan? Okey. Kalau uh, kaedah perubatan terdahulu macam adalah kaedah perubatan purba lama macam tu kan. Kalau ada orang ada penyakit dia gunakan muzik. Ini saya bukan buat perbandingan dengan Al-Quran. Saya cerita satu keadaan rawatan. Macam dia buat bunyi. Okey, kalau sakit jantung. Maksudnya, gelombang daripada muzik ini akan berkesan pada jantung. Okey, ginilah saya cakap. Kita kan kau mm. dengar muzik yang lembut, kita pun... Muzik yang... Muzik! Tak ada apa-apa ni. Muzik saja. Kalau muzik yang berdetul-detam, kita pun... Muzik yang seram kita pun jadi pasal yang seram. Ha, kan? Nak kata macam mana muzik itu memberi kesan pada telinga dan gelombang yang dikeluarkan. Dan gelombang yang terbaik adalah gelombang daripada hasil bunyian Al-Quran. Bila kita baca dengan tajwid yang betul, lantunan suara sebab itu yang paling susah ditma adalah Al-Quran. Panjang, pendek sampai ada dua harakat, lima harakat, enam harakat. Lepas tu dengun tak dengun, Lepas tu ada uh, tajdid, ada sekian-sekian. Subhanallah atau apa sekian. Sebenarnya kalau kita dapatlah baca tak terbaik pun baik saja pun dah cukup. Dia akan beri kesan berbeza kepada apa? Emosi kita, fikiran kita dan kesihatan tubuh badan. Saya tak nak kupahlah benda tu kan kata Ustazah mengalut. Tapi saya baca ada kajian. Siapa yang membaca Quran dengan baik, Masya Allah, hasil pada makhluk sekian-sekian, dia membetulkan banyak uh, ketidakseimbangan tubuh badan dari segi hormon ke dari segi saraf ke dari segi peralihan darah jantung paru-paru subhanallah sebab itu al-Quran adalah bacaan terbaik untuk beri ketenangan walaupun tak faham saya nak sebut walaupun tak faham sebab kita orang Melayu kita tak faham kalau orang belajar bahasa Arab dia baca tak baca terjemahan dia tak tahu faham sekarang kadang kita baca Quran kita tak faham tapi itu pun kalau kita baca dengan baik dah beri efek yang sangat terbaik Subhanallah, ini dalam bab ilmu tajwid. Namun ada beza ilmu tajwid bagi orang awam dan juga orang yang alim. Bagi guru, bagi guru memang logiklah guru ni tahu mendalam pasal ilmu tajwid. Tapi kadang-kadang saya sang, saya nak pesan macam ni pada guru-guru aku orang tajwid, jangan terlalu menekan pelajar sehingga pelajar ni rasa tak habis-habis kena belajar tajwid. Peringkat orang awam, dia perlu tahu basic tajwid. Okey, yang ni basic-basic ni. Lepas tu bacaan tak bertukar huruf, panjang pendek. Okey, dah. Lepas tu kadang guru test. Dengan tanya soalan yang susah-susah. Yang rare. Kan, budak uh, murid pula tak jawab. Ah, belajar lagi. Bukan saya. Ni saya bukan melekehkan guru. Jangan salah faham. Sebab ada ramai kata Ustazah Saya sebenarnya kena belajar sampai tahap mana tajwid ni Saya kata kalau dah baca betul Makhraj betul Panjang pendek semua kira okay, okey dah tu Kan subhanallah Kau nak mendalam lagi itu dah jadi sampai peringkat guru Guru ni alim ni memang kena lebih lah Tapi bagi murid adalah kadar-kadarnya ha, Masya Allah Jadi tuan-puan dimati Allah sekalian Uh, kalau tak bertukar Makhraj tak tepat sangat pun Lulus Bahkan makhraj orang Cina baca lain Orang putih pun baca lain Perasan tak kan? Kadang kita dengar pelak Tapi bagi dia itulah makhraj dia yang terbaik Masya Allah Okey Jadi uh, Jangan sampai tertukar makna Yang tu tak boleh ha. Okey uh, Bila sebut Tajwid lepas tu Tadabur Maksudnya kita ni Al-Quran baca Lepas tu pergi kepada Apa dia? Faham Lagi? Baca faham? Hayati. Hayati faham lain. Lepas tu amal. Baca ni perlukan apa? Ilmu tajwid Faham apa? Tadabur lah. Okey. Hayati ni apa? Dia dalam lagi sampai belajar tafsir untuk setiap ni, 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 bulan hayati. Okey, hayati ni ambil ibrah, ambil pengajaran, macam-macam lah. Amal ni apa? Haa, yang ni. Sebab itu Al-Quran bukan hanya untuk dibaca Tapi untuk difahami Untuk dihayati Dan untuk diamalkan Jadi kalau tanya Ustazah Mana lebih dahulu Tajwid ke untuk Tadabur Jawapan saya Seiringan Jawapan saya kena seiring Kalau dalam satu minggu tu Ambil juga kelas yang tajwid untuk bacaan Dan minggu tu ambil juga kelas Tadabur Bukan Oh jadi saya ingat Saya kena settle dulu Bak tajwid Tak Berlaku seiring Seiring tu apa yang saya Okey tu jawapan Yang kedua Ustazah Saya tak tahu ni Nak follow siapa saya tak boleh sebut nama. Saya sitih tuan-tuan sekalian. Oh, saya sebut tu pasal orang lain. Terlalu banyak guru Al-Quran. Kan, kalau nak sebut semua, memang live kita memang sebutlah nama ada beratus-ratus guru Al-Quran. Yang buat tak ada di... Ini. Dan, saya macam ni lah tuan-tuan sekalian. Mana-mana yang mengajar secara kita nampak masyhur. Uh, uh, bukan masyhur glamour tuan-tuan sekalian. Dia mengajar secara terbuka di khalayak. Dan kita boleh melihat tidak ada siapa yang menyekat dia mengajar maka insya Allah dia adalah guru yang benar. Faham ya? Kalau salah, dah lama dah dia kena tegur, dia dah kena dilarang untuk mengajar. Ha. Jadi, kalau nak, nak nak sahihkan lagi, boleh hubungi jabatan agama masing-masing. Ataupun jabatan mufti. Assalamualaikum, saya nak tanya. Ustaz ni, saya boleh follow tak? Saya sedang belajar dia, tak ada buat Al-Quran. Kalau dia kata tak boleh, tak boleh. Kenapa tak boleh? Ha, tu satu. Bagus kita tanya, kenapa tak boleh? Supaya kita tak terus bersangka buruk. Tu apa dan Menteri Allah sekalian, ada orang suka belajar dengan Ustaz yang Indonesia. Saya pun suka ikut uh, Ustaz apa Adi Hidayat contohnya. Sama juga ada beberapa orang lagi. Akan ah, sebut ni pula kan. Okey, Masya Allah Tuan Puan sekalian, ilmu Al-Quran Tadabu ni sangat luas. Kalau kita tafsir Al-Quran, sangat banyak. Sebab tu kalau kita dengar, Contoh kita dengar orang tafsir Al-Quran Al-Fatihah gini. Kita kata, eh dia tafsir lagi jelas lah. Yang sebelum ni lain lah dia tafsir. Lepas tu, bila dengar yang nombor dua, tiga pula. Eh, lain lah dengan. Sebab apa? Tafsir Al-Quran, kitab tafsir pun ada banyak yang mutabar. Sangat banyak. Para ulama tafsir pun banyak. Jadi, bila kita ni bersalahan. Nampak guru ni bersalahan dengan ni. Sebagai anak murid cakap apa? Sesungguhnya aku jahil. Aku banyak tak tahu tentang ilmu Al-Quran. Maka ini bertambah lagi pengetahuanku. Jangan sekali sebagai anak murid untuk membanding-bandingkan. Walaupun nampak ada keburukan guru, tetapi ujian pada anak murid, jangan mencari aib guru. Dan jangan merendahkan guru. Yang kita nampak kesilapan guru. Yang kita tak nampak kebetulan dia. Betulnya dia. Jadi sebab kita memang ni. Jadi saya suka memberi nasihat Kalaulah ada orang Maksudnya orang Jatuhkan guru-guru ni sekian Sobat dengan ajar pelik Mungkin ada kesilapan satu so, dua Dan kita Pejamlah mata Sel, selai, Selagi mana dia tidak bertentangan dengan akidah Jadi saya kalau orang tanya saya Saya confused nak pilih mana Saya takkan sebut nama Saya takkan Okey puan boleh follow yang ni lah ni Habis tu yang lain dah. Dia tanya Lepas tu bila kita cakap Dia tanya yang lain pula Saya kata Mana-mana guru yang dilihat Ramainya Oh orang yang belajar dengannya secara terbuka. Kalau sembunyi, siapa yang menilai dia? Ha, macam itulah. Secara terbuka dan dia tidak dilarang. Ataupun dia tidak ada kecaman. Dia tidak ada kecaman lah. Tak ada teguran. Dan insyaAllah dia ada guru yang benar. Kau nak pastikan lagi, telefon kepada Jabatan Mufti atau Jabatan Agama untuk dapatkan kepastian. Itu sahaja. Subhanallah Alhamdulillah Okey. Sekarang dah pukul 12 Saya rasa memang tak dapatlah Terima panggilan Kan ada yang betul-betul bersungguh Syirah ada. Okey, jadi tak dapat dah kita nak teruskan pada panggilan seterusnya. Insya-Allah kuliah kita akan ada lagi akan datang nantikan. Lepas ustazah, saya sebenarnya cuba nak jawab pendek tapi tak boleh. Nak jawab pendek senang. Ini ini ni ada siap tapi suka juga bagi pendetailan supaya lebih memahami perkara-perkara yang lain juga. Alhamdulillah, saya nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada kalian yang tetap teguh bersama, yang tetap ni masya-Allah doakan kita sama-sama kuat dan saya nak aa, apa ni mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu air anugerah bukan air yang biasa. Katanya aa, dan siapa yang nak kepastian boleh follow, saya pun pernah biasa juga minum air anugerah. Aa, Alhamdulillah, aa, terima kasih pada semua yang hadir. Mohon maaf salah dan silap. Sayang semua kerana Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selamat masak makan tengah hari dan selamat menunaikan salat fardu zuhur. Kita tangguhkan kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah al-ans. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ans innal insana lafihus khus illa allazina amanu wa amilus salihat Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabar. Sadaqallahul Azim Sayang semua kerana Allah kerana Rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh